kerajaan hari ini ada 2/3 dalam parlimen. Jadi kalau nak katakan bahawa kita perlukan lebih masa, apa guna you trade off bagi UMNO jawatan timbalan Perdana Menteri, menteri ini, menteri itu dapat, kemudian ahli-ahli parlimen bersatu yang menyokong PM mendapat peruntukan, dah ada 2/3 sokongan. Bukan itu memudahkan ke untuk melaksanakan reformasi institusi? Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang dalam episod Kena Soal. Dan malang 1000 kali malang, K dan S tiada dan berbalik kepada saya. Jadi kalau anda peminat setia dan K dan S, saya mohon maaf sangat. Tetapi kali ini kita ada dua co-host tetamu yang agak menarik. Dua orang yang saya kira banyak pengalaman dalam bidang podcast dan juga kewartawanan. Di kanan saya kita ada saudara Ibrahim Sani, Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Peneraju Pendidikan Bumiputera. Dulu pernah bersama BFM dan Awani. Dan juga di sebelah kiri saya Lokman Haris, penyampai berita dan wartawan Awani. Dan rasanya kedua-dua ni dulu pernah ada podcast bersama. Pengasas bersama Tiba. Yes. Oh, maknanya podcast Tiba. Dan peluang untuk kita kembali seketika ni, kita memang dah rindu buat benda ni kan. So kita dapat peluang untuk kembali seketika ke KS. Kita sangat hargai dan berbesar hati. So kita cuba try test lah mood balik macam mana gitu. Tapi satu saya cakap sebelum tu, saya tengok episod sebelum ni masa K dengan S tak ada. Zaidil buat dengan Dr. Kian Mei. Betul. Kan? So itu menjadi episod pertama yang tanpa K atau S. Betul. Rasanya. Dan juga dua-dua hostnya botak. Yep. Jadi kita teruskan streak host botak ni lah sekarang ni. Saya Dua setengah. Mungkin kita mungkin dia nak tarik sponsor juga. Jadi mana-mana sponsor untuk ubat tumbuh rambut, saya dan juga Ibrahim dan Dr. Kian Mei bersedia lah untuk jadi modelnya. Kita kurang-kurang kita boleh jadi model sebelum. Model selepas tu boleh ambil online lah. Okay, just a bit of a background kita nak cerita. Ini dalam kita punya episod ni, mana kita akan kumpul soalan-soalan Ibrahim dan juga Lokman. Soalan-soalan daripada penonton KS dan dia akan bertanya beberapa soalan kita tanya. Okay, awak nak kita bincangkan tentang apa? Dia orang hantarkan dan kita kumpulkan. Dan kita ada 4 atau 5 topik yang kita akan bincangkan pada hari ini. So nanti saya akan tanya soalan dan kita akan berbincang lah. Antaranya daripada isu pilihan raya di Kuala Lumpur untuk milih Datuk Bandar sampailah ke nilai ringgit. Dan ada juga file Epstein. Kalau sempat kita cover situ jugalah. Tapi sebelum itu, sebelum kita mulakan sedikit pesanan penaja, episod kali ini ditaja oleh KSX, minyak wangi KSX. Di depan saya ada minyak wangi KSX. Satu ialah KSX Zamrud dan satu lagi kita ada Nilam, dua produk keluaran KS. Wow. Kalau berminat boleh ke Shopee dan TikTok ksxco.os untuk Shopee dan ksxco.shop untuk TikTok. Satu yang mana untuk Zamrud ni dia lebih untuk formal. Zamrud ni dia lebih pada woody, dia warm. If you want to go for a dinner untuk formal, cadang untuk pilih Zamrud. Tapi kalau lepas sukan, lepas main pickleball, lepas jogging ke apa, kita ada Nilam, dia lebih segar. So dia punya top notes ialah sea water, laut. Nice. Air laut mana saya tak pastilah. Mungkin laut Cina Selatan, mungkin Selat Melaka, bergantung kepada personality tuan-tuan dan puan-puan. Yang ini lebih pada unisex, so pergi ke Shopee ataupun TikTok, search for KSXco. Dan juga saya dimaklumkan untuk bulan Ramadan nanti ada berapa produk-produk menarik keluaran KS, nantikan. Okay, let's go to our first topic guys. Pertama sekali, topik pilihan raya kerajaan tempatan. Kita dapat soalan ni daripada dua kita punya penonton, iaitu Syahazli dan Quiril, iaitu kenapa Datuk Bandar KL tidak dipilih secara undi seperti di New York, London dan lain-lain. Quiril pula tanya kenapa Dr. Akmal menolak cadangan pilihan raya Datuk Bandar Kuala Lumpur. Okey, latar belakang ni, perbahasan mengenai pemilihan Datuk Bandar Kuala Lumpur ni kembali menjadi perhatian awam susulan pengumuman kerajaan Kota Seraya Menteri Wilayah Persekutuan YB Hanayo mengumumkan bahawa ada satu kajian kebolehlaksanaan sedang dijalankan untuk menilai kemungkinan nak memperkenalkan semula atau nak memperkenalkan pilihan raya untuk memilih Datuk Bandar. Mendapat pelbagai bentuk reaksi. Untuk makluman penonton, Datuk Bandar di Kuala Lumpur ni tidak dipilih melalui pilihan raya. Dia bukan macam New York, macam kita tengok sekarang ni sibuk bercakap tentang Zohran Mamdani.
dan juga mendapat bukanlah tentangan tapi perbezaan pandangan daripada ahli-ahli politik tertentu tu, khususnya disebutkan oleh salah satu penolong kita, Dr. Akmal. Jadi any one of you want to start first, get the ball rolling untuk apa pandangan tuan-tuan mengenai perkara ini? Pilihan raya tempatan telah pun dilaksanakan di Malaysia sebelum pilihan raya umum kita 1955. Pada 1952, pilihan raya pertama di negara kita adalah pilihan raya tempatan, di mana kita telah memilih beberapa orang, termasuklah antara tokoh yang kita pernah kenal seperti contoh Menteri Datuk Seri Ramanan yang hari ini nenek dia menang di pilihan raya tempatan pada KL pada 1952. Tapi disebabkan beberapa tahun yang telah berlalu, termasuklah konfrontasi dengan Indonesia pada sekitar awal 60-an. Jadi akhir kali kita laksanakan pilihan raya tempatan adalah pada tahun 1964. Pada waktu itu, kerajaan pusat telah pun menyatakan bahawa kita akan menggantungkan pilihan raya tempatan dan akan melaksanakannya pada satu tempoh yang akan diumumkan kelak. Itu pengumuman yang telah dilaksanakan diumumkan pada 1964. Namun pada 1969 wujud kejadian 13 Mei dan wujud mageran, parlimen pula digantung, dan pada 1971 Tun Razak mengambil alih tampuk pimpinan negara, dan sehingga kini tiada lagi pilihan raya kerajaan tempatan. Dan sekarang ni bila kita tengok yang topik yang kita dah bincangkan, antara perkara pokok adalah kita nak tengok ada beberapa pihak, termasuklah orang macam Nik Nazmi dan sebagainya, dia menyatakan bahawa dia nak adakan satu keadaan yang wujud pilihan raya tempatan. Bukan bermaksud pilihan raya untuk memilih Datuk Bandar semata-mata, tetapi satu pilihan raya yang membolehkan kita untuk memilih ahli majlis. Sebabnya, kalau kita di negeri-negeri, kita buang dua undi. Undi parlimen dan undi DUN. Di penduduk di wilayah, mereka tak boleh nak buang undi DUN sebab kita tak ada DUN. Jadinya, akta yang wujud di dalam Malaysia sekarang ini yang mengendali keadaan kerajaan tempatan di Kuala Lumpur ini ada dua, iaitu Akta Ibu Kota Persekutuan dan juga 1960 dan satu lagi adalah Akta Kerajaan Tempatan. So apabila kita nampak satu situasi di mana wujud dua pihak, yang belah sini mungkin menyatakan bahawa ini adalah agenda yang berunsur racial, polemik dan sebagainya, yang belah sini pula menyatakan bahawa wujud satu situasi di mana ia bukan berbentuk sentimen tetapi lebih kepada penambahbaikan tata kelola. Kita kena tengok merits between the two. Yang belah sini dia katakan antara finding PAC, Jawatan Kuasa Kira-kira Parlimen, yang diterajui oleh Perikatan Nasional, Mas Irmiati, dia menyatakan bahawa ada macam-macam penambahbaikan yang harus dilaksanakan di Kuala Lumpur, termasuklah tiada oversight untuk pengendalian 3 bilion ringgit bajet di BKL, dan kita harus lihat bagaimana kita boleh memperkukuhkan keadaan tata kelola di BKL. Okey, itu premis yang pertama. Premis yang kedua, ada majlis penasihat di DBKL yang dibentuk oleh ahli profesional, ada ahli politik juga, ada ahli majlis yang lain dan sebagainya, dan mereka boleh menasihati DBKL. Tetapi mereka bukan majlis dan mereka bukan dipilih. So itu topik yang dibawa oleh belah sana. Belah sini pula menyatakan bahawa nanti kuasa Melayu hilang. Nanti ini adalah antara perkara macam URA, Urban Renewal Act, ataupun perkara macam kalau election dilaksanakan, election tempatan, dan Melayu akan hilang kuasa lah di Kuala Lumpur. So itu adalah antara premis yang telah terbentuk pada hari ini. That is why kita lihat Menteri Wilayah baru-baru ini menyatakan bahawa YB Hannah, kita kena biarkan UIA laksanakan kajian untuk efikasi dan probability untuk melaksanakan bukan sahaja pilihan raya tempatan tetapi pilihan raya secara menerus Datuk Bandar Kuala Lumpur. Tapi yang lucunya sekarang ni, ada
suara-suara macam Datuk Seri Taqiyuddin contohnya menyatakan kenapa UIA, kenapa tak yang lain. Yang lucunya adalah UM dan UiTM dan all this, dia kata dia lagi terror lah nak buat kajian ni. So dia dah jadi another topic lah. Aku rasa itu semantics lah. Aku rasa benda tu is not really that important. Tapi adakah kau mengatakan bahawa kau kata belah sini dengan belah sana tadi tu, is it like a rational argument versus emotional argument? Benar. Would you say that? Benar. Sebab yang belah sini more on rational, yang belah sini sentiment. Kenapa sentiment? Dulu memang non Bumiputra dan non Malay lebih rendah populationnya. Menurut DOSM punya data 1970-an, Bumiputra merangkumi kurang daripada 30%. Namun hari ini Bumiputra wujud plurality, bukan majority. So plurality tu terbentuk di mana Bumiputra sekarang merangkumi 48% penduduk di Kuala Lumpur. Okay. Satu lagi elemen adalah daripada 11 ahli parlimen KL, 5 daripada 4 adalah Bumiputra. Yang lagi 2 kedudukan dia bercampur. Tapi ahli parlimen tu actually ada 6 yang Melayu. YB Fahmi, YB Nik Nazmi, Datuk Seri Utama Wan Azizah, including Wan UMNO, Datuk Seri Johari Ghani dan sebagainya. Rafizi. Pandan tak Selangor? Oh ya, sorry. Pandan Selangor. Dan wujud satu situasi di mana lebih daripada 9 kerusi, either majoritinya Melayu ataupun bercampur. Boleh tak saya nak tanya sikit alang-alang. So banyak pandangan bagi. Satu yang saya nak sentuh tadi menarik ialah tentang berapa banyak kalau penonton di rumah tak faham. Mungkin kita ada soalan dia, macam mana Datuk Bandar Kuala Lumpur dilantik. Ibrahim, kalau tak silap saya, dia dilantik dengan kuasa yang di-Pertuan Agong atas nasihat Menteri Wilayah, betul? Betul, dan aktanya adalah Seksyen 9 Akta Ibu Kota Persekutuan. Jadi apabila wujud satu situasi di mana baru-baru ni beberapa hari lepas suara menyatakan bahawa kita perlukan pindaan kepada konstitusi dan sebagainya. Di sini ada berbeza pendapat sebenarnya, sebab dia tak perlu pindah perlembagaan. Dia 2 akta sahaja. So majoriti di parlimen boleh untuk pindah. So kalau nak buat boleh. The issue is sentiment lah. So sentiment tu sangat penting. Bukankah yang pindaan perlembagaan tu sebab kita nak clarify dia sebagai satu pilihan raya. Jadi kuasa untuk mengadakan pilihan raya itu melibatkan juga pindaan perlembagaan persekutuan. Kita kena bagi kuasa. This is also another argument lah. Sama ada kita nak bagi kuasa mengendalikan pilihan raya itu kepada SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya. So okay, so itu betul ya. So sama ada pemilihan kerajaan tempatan adalah satu ambit ataupun bidang Suruhanjaya Pilihan Raya, ataupun kita boleh wakilkan kepada mana-mana badan yang lain. Okay, tapi itu dari segi mekanik lah. Tapi untuk menjawab soalan Lokman tadi, sentiment tu benar tau. Sebab ramai penduduk di KL sebenarnya tak mengundi di KL. Mereka mengundi di daerah-daerah dan negeri lain. So mereka nak tanya satu soalan. Kalau PRU biasa, aku balik ke Kelantan, ke Kedah, ke Johor, bolehkah aku mengundi di DBKL? Aku duduk di DBKL, di Kuala Lumpur. Mungkin mekanisme boleh tengok ikut cukai pintu ke akaun ke dan sebagainya. Rather than SPR punya role, you have siapa pegang bayar cukai atau akaun macam tu. Jadi I know kita akan bincang di ruangan awam dan seperti rupa, tapi poin dia adalah kajian ini diwartakan oleh mantan Menteri Wilayah sebelum ni, bukannya Hanahyo. Hanahyo kata why don't we just let the research get it over and done with, and then kita teliti lah. Sekarang ni kajian pun belum siap. Kita jumping the gun sebenarnya. But, so personally do you, okay, Ibrahim lah, saya tanya sebagai Ibrahim himself and as an individual, so do you think you are all for the pemilihan raya ni? Ya, sebab saya boleh undi satu undi je. Dan saya cemburu kepada teman-teman saya di negeri lain. Dia boleh buang 2 undi. To be fair lah, okay lah. Largely saya setuju dengan Ibrahim. Kita tengok antara penyokong yang paling kuat menentang benda ni, sekurang-kurangnya yang antara yang paling high profile lah, iaitu tak lain tak bukan Datuk Dr. Akmal Salim. Dan juga Taqiyuddin sekarang. Ya, yang selalunya kalau kita tengok siapa yang menentang pilihan raya PBT, URA dan sebagainya, antara poster boy-nya adalah Dr. Akmal Salim.
Saya tak tahulah sama ada saya punya research ni tak cukup mendalam ke apa, tapi sepanjang saya tengok kenyataan dia di media sosial, di berita dan sebagainya, kenapa dia menentang, pada saya lah, dia tak bagi sebab yang konkret dan based on data sangat. Antara yang Dato' Akmal sebut selama ni, betulkan saya jika saya salah, adalah ini adalah sebahagian daripada political agenda untuk push untuk mengembangkan kuasa dan menyingkirkan kuasa Melayu dan sebagainya. Kemudian ada sekali dia cakap, okey tak apa, kita fokus dulu isu-isu sosioekonomi seperti miskin bandar, seperti perumahan mampu milik dan sebagainya, instead of kita nak push for pilihan raya di KL dan sebagainya. Tapi tak pernah lagi saya nampak, again betulkan saya jika saya salah, kenapa pilihan raya di BKL atau KL atau PBT tidak boleh dilaksanakan berdasarkan data. Sebagai contoh, kalau kita lihat, this is to expand apa yang kau cakap sebentar tadi. Pada saya, kalau argument dia adalah, ini adalah untuk memusatkan kuasa bukan Melayu, nak menyingkirkan Melayu daripada segi kuasanya, daripada pusat ekonomi utama di negara kita iaitu KL. Perkara yang sama, kalau mereka nak buat, mereka dah boleh buat melalui mekanisme pilihan raya sedia ada. Kalau dia nak fokuskan pembangunan dan menyisihkan orang Melayu, lebih kurang sama boleh dibuat melalui parlimen-parlimen dan juga adun-adun di negeri-negeri lain, dan juga parlimen-parlimen di KL boleh memusatkan secara kaum, memusatkan pembangunan di situ. So the next question is, okay, dia kata pilihan raya akan diadakan, dia berbeza dengan ahli parlimen. Kenapa? Sebab kuasa yang akan diletakkan pada Datuk Bandar itu mungkin berbeza dengan had kuasa ahli parlimen di KL sebagai contoh, melibatkan kelulusan permit, kelulusan perniagaan, akses modal dan sebagainya. Tapi kita tak tengok figure bahawa kalau kita lihat populasi Kuala Lumpur, menurut data yang dikeluarkan oleh DOSM yang terbaru 2025, Bumiputera masih lagi mewakili 49% daripada penduduk di Kuala Lumpur. Okay. 49% di Kuala Lumpur. Okay? Daripada itu, lebih kurang 48% adalah Melayu. Bumiputera lain adalah lebih kurang 1% lebih sikit. Chinese is 40.4%. Dan lain-lain adalah India, lebih kurang 10% dan sebagainya. Kalau betul pun, you cannot win, kalau kita assume lah, ini data yang terbaru yang akan diguna pakai bila dilakukan nanti, you cannot win kerusi dan jawatan Datuk Bandar if you don't win the Malay vote in KL, right? Okay, so that's the argument here. So kita tengok data tu, saya pun nampak data DOSM tu lah. Secara peribadi saya sokong untuk apa-apa sembak dan nimbang untuk pilihan raya tempatan. Saya sokong. Dan saya secara peribadi tak nak pilihan raya kecil, pilihan raya tempatan dekat Kuala Lumpur je. Saya nak buat juga di Selangor, di Pulau Pinang. Dan agak suspicious lah kenapa di Kuala Lumpur je. Setelah Penang kenapa tak buat, kenapa tak push for it. But tak apa, kita fokus kepada sini dulu. Berbalik pada yang tadi lah, okay, 48% Malay. Maybe argument, saya kena main role lah because the man is not here. Dan kita rata-rata bersetuju dengan pendirian ni. But kita challenge that a bit lah. Mungkin kerisauan dia, 48% data DOSM tu ialah bancian. Dan kalau pilihan raya tu, kalau dia guna electoral SPR, maybe the percentage tu berbeza sedikit. Sebagai contoh, 48% ni yang dikira ni tak semestinya mengundi dalam Kuala Lumpur. Macam banyaklah, macam saya punya alamat Kuala Lumpur, saya bayar cukai pintu Kuala Lumpur, tetapi saya undi di Selangor, Parlimen Gombak, Don Hulu Kelang. So maybe that's the concern lah. Tapi itu yang saya nak sebutkan, sebenarnya yang menguntungkan semua orang. Sebab kalau ada wujud satu situasi di mana kita takut mungkin penyokong Pakatan Harapan akan dapat lebih. Macam Lokman cakap tadi, kita perlukan undi Melayu untuk dapatkan kemenangan di pilihan raya tempatan di Kuala Lumpur. Jadi yang contohnya parti-parti PN, contohnya macam PAS, macam Bersatu, UMNO dan sebagainya, agak susah sekarang ini untuk mereka mendapatkan kemenangan di Kuala Lumpur kalau mereka ikut parlimen. Tapi kalau kerajaan tempatan, ada possibility untuk mereka mendapatkan kemenangan jika kita lihat ahli-ahli majlis dipilih tidak mengikut ataupun tidak disusun ikut parlimen yang sedia ada sekarang ni. Sekarang ada 11. Kalau kita agihkan mengikut kepadatan penduduk contohnya. Setiap 5,000 ikut zone lah. Ikut zone. Ya, 5,000 square feet contohnya. Then you get one particular satu kawasan. So contohnya ini membolehkan mereka untuk mendapatkan kemenangan di Kuala Lumpur sebenarnya. So tapi point yang YB Dr. Akmal bilang, dia ada basis untuk argument dia, iaitu kalau perkara-perkara yang lain belum dapat disusun dan kita laksanakan ini,
Are we jumping the gun? Are we going to stir racial sentiment dan sebagainya? Kalau rasa ada basis tu memang ada, tapi aku punya contention nombor satu ialah dia tak menggunakan pakai mungkin data atau figure angka untuk menyokong teori dia dan kedudukan dia dan stance dia. Nombor dua is, to me is a bit of a fallacy. Fallacy tu maksudnya, kenapa kita nak buat ni sedangkan kita tak buat ni lagi? Betul. Kenapa kita tak boleh buat dua-dua? Kenapa dia jadi zero sum game? You know what I mean? Tapi satu lagi point, sorry Zaida, satu lagi point is like, I get your point pasal data bancian tu. Tapi saya rasa pada ketika ini itu memberikan kita gambaran paling dekat mengenai taburan penduduk. And kita boleh tukar mekanisme. Ya, kita boleh tukar mekanisme juga. Pakai SPR punya role. Dan semua ni juga dia akan touch sikit pada mekanisme yang kita bincang tadi, iaitu bagaimana kita nak melaksanakan. Contoh kalau kita mengandaikan bahawa cara untuk kita mengundi Datuk Bandar adalah kita undi secara direct, atau adakah kita undi ahli majlis, kemudian ahli majlis akan memilih Datuk Bandar macam ala-ala Dun memilih menteri besar. Dan saya nak nakal sikit lah. Sebab saya tengok both of you, even saya pun rata-rata okey lah. Kita suka ada sistem semak dan imbang. Kita tahu bahawa dengan jumlah belanjawan yang besar, mesti ada some form of check and balance. Kita duduk di Kuala Lumpur, kita nak ada undi. Rata-rata mungkin kita ada setuju bahawa Dr. Akmal lebih pada sentimen, tidak berdarah. Ada mungkin kata some basis. But in general, we agree about this. Yeah. But saya nak nakal sikit lah. So kalau cara Ibrahim cakap tadi, sebenarnya 2 akta je. Itu kalau tak salah dia nak kena ubah Akta Ibu Kota Persekutuan 1960 and akta apa tadi? Kerajaan Tempatan. KPKT But I think KPKT tak kot, just Akta Ibu Kota Persekutuan. Okay. Okay lah. So 2 akta je mudah. Sekarang ni ialah tahun ketiga nak masuk tahun keempat Kerajaan Madani. Jadi adakah pengumuman Han Ayuh tiba-tiba ni betul-betul nak buat ke, atau sekadar gimmick kita nak buat benda ni sebab rentetan kepada keputusan PRN Sabah bila dia tengok penyokong Pakatan Harapan tiba-tiba lari, which comes to my second thoughts. Soalan kedua yang kalau boleh kita bahaskan di sini, tuan boleh bahas, ialah bila cerita benda ni taklah kontroversi sangat, tak ada pun mengganggu gugat kestabilan kaum, kita hanya perlu akta saja, ada kemungkinan kita tak perlu pun buat pindaan perlembagaan, dan kerajaan sekarang pun ada 2/3. Jadi kenapa Pulau Pinang dan Selangor dulu masa atas pentas ceramah, bukan main lagi cakap pasal demokrasi, kuasa T3, tiba diam senyap sunyi. Dan baru ni je kita dengar, adakah benar nak perkenalkan demokrasi ataupun kesedaran yang tiba-tiba datang bahawa Kuala Lumpur perlu ada semak dan imbang, ataupun sekadar reaksi kerana risau kehilangan sokongan. Dan sempat ke dalam masa 2 tahun ni? Setahun setengah ni. Pandangan Zaida itu sebenarnya saya kongsi. You bak kata orang putih, you kind of led into my next point. Good. Saya rasa memang dia lebih kepada pandering to the base. Sebab apa? Seperti yang kita sedia maklum, sejak tahun 2022 kan, sudah dah 3 nak masuk 4 tahun ni. Kita lihat kebimbangan utama berkenaan dengan kerajaan paduan ni largely address lah. Pasal ekonomi dan sebagainya, kita nak ringgit dan sebagainya, largely address. Tapi memasuki tahun 2026, apa antara kebimbangan dan komplain utama terhadap kerajaan PMX? Iaitu mereka sangat lembab dalam melaksanakan reformasi seperti yang dijanjikan. Ini satu perkara yang mungkin hit deep for them, because ini touch on their base. Ini adalah ramai yang menganggap bahawa orang-orang yang undi PH atas dasar reformasi pun dah start untuk kecewa kerana kelembapan reformasi dilaksanakan. So kita lihat antara perkara pertama yang PM umumkan bila masuk tahun 2026 adalah satu senarai reformasi yang dikatakan akan menjadi prioriti kerajaan pada tahun ini. Had penggal Perdana Menteri, pemisahan kuasa pendakwaan dan peguam negara, etc. So you can see the priority of the government in the year 2026 adalah untuk memastikan yang dikendong itu tak berciciran, iaitu kekecewaan yang semakin memuncak terhadap reformasi, ataupun kelambatan pelaksanaan reformasi itu dapat dibendung menjelang PRU 16. So yes, that's why I think lah, this is my own opinion, ini adalah satu lagi optik untuk menunjukkan we're still committed towards reform. So kita akan laksanakan. Nombor 2 kenapa adalah, kalau kita tengok, kalau nak cerita macam sempat ke tak laksanakan, kekecohan mengenai pelaksanaan permulaan darjah 1 untuk budak 6 tahun baru-baru ni, orang persoalkan orang tak persoalkan kenapa kita nak buat, saya rasa, tapi orang banyak komplain kita mampu ke tak laksanakan.
sempat ke tak kita nak laksanakan. Betul. Dan waktu saya temu bual Menteri Pendidikan pasal benda ni pun dia defend lah. Tapi selepas itu, sehari atau 2 hari lepas itu, dalam Parlimen, PMX sendiri sebut bahawa kementerian minta untuk kita tunda sebenarnya kita laksanakan masuk Darjah 1 6 tahun ni lambat lagi tahun 2028 supaya mereka boleh bersedia. Tetapi disebabkan PM insist untuk buat tahun 2027 juga, mereka buat tahun 2027. So kalau tengok fokus kepada Darjah 1 tu, dia nak laksanakan tahun 2027, you can see that some issues dia memang nak laksanakan cepat dan nampak cukup impak sebelum mereka mungkin akan hilang kuasa. Mungkin. Tapi kenapa isu ini baru nak umumkan sekarang sedangkan sememangnya mereka tak sempat nak laksanakan. So I think it is because of saya this. Jadi nakal sikit lah. Jadi Lokman cuba cakap sebenarnya kalau dia nak buat dah boleh buat lama dah. Banyak benda dah nak buat boleh buat lama dah sebenarnya. Tak payah tak boleh cakap direct je, tak payah sini pun. Okay. So Rahim, okay. So menarik tadi dia cakap and you have a very strong opinion about this, sangat menyokong. Berbalik sambungan dia betul, tapi saya nak tambah lagi satu jugalah. Tadi Ibrahim ada sebut, Ana kata ini kajian yang macam Ibrahim juga sebut tadi, bahawa kajian ni diminta oleh Menteri Wilayah sebelum ini dan dia masih dalam peringkat kajian. Jadi adakah sebenarnya ni gimmick umum supaya bagi sedikit harapan, kajian akan makan masa 1-2 tahun, habis penggal, tak jadi buat. Itu tak tahulah macam mana dia punya percaturan, tapi memang betul pun atas kertas selagi mana kajian belum selesai, selagi itu ini semua sebenarnya we are talking orang kata academic argument je lah. Tapi saya lebih terkesan sebab UIA sedang terkesan juga selaku saya alumni UIA. Saya nak pertahankan sikit lah saya punya alma mater. Sebenarnya antara sebab UIA dipilih adalah kerana mereka yang pitch to this to do this research. So you pitch you get. So saya tak pasti kalau universiti-universiti lain pun pitch juga, tapi mungkin ada bagusnya kalau kita tunggu kajian itu selesai. Jadi dari segi kenakalan Zaidil dan sebagainya, okay lah. I mean I get that part lah. Yeah, but here's the thing, right? So back to my question. So the idea is that sebenarnya bukanlah Menteri Wilayah nak, UIA yang pitch. So that's the argument lah. No, not quite. Benda ni memang kena dikaji lagi pun. Dan lebih kepada kalau kita nak debate, might as well debate after the result is done. Dan membangkitkan persoalan, kalau betul UIA yang pitch dan dia hanya nak kaji dulu, kenapa announce? By the way, betul juga. Optics lah. What's the whole point? Yeah. So macam saya bagus ada kena, tapi kita kena kaji lah lagi 2 tahun setengah baru siap buat apa? Announcement. Kita tengok Lepas tu yang dari segi menarik, saya nak bakar sikit lah. Because kita nak lively kan. Nampak tak betapa sunyinya Menteri Besar Selangor dan Ketua Menteri Pulau Pinang? Why don't they also take this thing? Yang saya tahulah konsisten nak pilihan raya kecil tempatan ialah MP Selangor, MP Kuala Lumpur, Teresa Kok, Nik Nazmi sebelum ni ada minta and tak pernah ada sambutan. Mungkin saya husnuzon, saya percaya mungkin niat Hanayo tu ada sebab dia baru dapat jadi Menteri Wilayah, dia boleh kata saya baru masuk tu yang saya umum dan sebagainya. Cuma jaded sentiment ni yang saya cuba kongsikan sini ada. Dan apa pandangan Ibrahim pasal benda ni? Tak ada. Saya rasa memang reforms tu kita kena tengok balik. Yang Muhammad Anthony Loke menyatakan bahawa ada timeline. In fact baru-baru ni pun YB Anthony ada bilang nanti pada bulan Julai dia akan umumkan apa tindakan yang seterusnya yang akan dibuat oleh DAP. Jadi dari segi reform tu memang DAP memang nak. Dan tak salah pun DAP nak reform tu sebab mereka kena faham yang base mereka itu jenis yang nak reform. Tapi kita juga kena faham ini kerajaan perpaduan. Dan kerajaan perpaduan memang kena ambil sentimen kiri kanan semua. So itu yang agak susah jugalah untuk kita lihat reform tu berlaku dalam keadaan pantas. Tapi betul lah antara perkara yang telah dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dia bermula pada langkah kanan. Ini adalah untuk tahun ini. Ini adalah antara reform-reform yang perlu dilaksanakan. Lepas 3 tahun lah.
Dan itu adalah antara sebab mereka tengah nak kaji benda ni pada hari ni. Tapi kenapa diumumkan pada hari ni saya tak tahulah. I mean, I shouldn't be second guessing. True. We shouldn't be guessing. But kita kena ingat Zaidil lah. Part of the reason also is because kegagalan URA. Kegagalan URA. Okay, this is weird. So this is interesting. Sorry. Akta Pembaharuan Bandar, Urban Renewal Act ataupun rang undang-undang lah masa tu, kegagalan sementara dikatakan dah ghostan, akan dikaji semula dan mungkin akan dibentang pada masa depan. But for now gagal lah. Adakah ia dilihat oleh base mereka ini, the liberal urbanites, maybe non-Malays juga, sebagai satu kekalahan kepada the conservatives dalam nak melaksanakan reform. So benda ni point saya adalah kekalahan konservatif tak kekalahan kepada konservatif kerana puak-puak seperti tak Kamal menentang. Kemenangan konservatif untuk sebab kekalahan URA kepada golongan konservatif. Kekalahan kepada konservatif. Okay. So ia menambahkan ataupun memarakkan lebih memarakkan api di bawah punggung dia orang untuk come up with something to announce quickly to appease to their base. Yeah, but this is kalau cara lah kita bincang tadi. Ni masih dalam kajian kan, URA pun yang minta. Doesn't seem like a quick win. Seems like might not get through pun. Yeah, but I think there's politics is also about sentiment juga kan. So maknanya nak kena tunjuk not only sesuatu itu perlu dilakukan, tetapi sesuatu itu perlu nampak seperti ia dilakukan. Maksudnya okay, kita dah kalah ni 1-0. So sekarang ni kita cuba nak skor lagi satu gol, hopefully satu sama. Sebab URA reform dah slow. Lepas tu URA dah gagal. So sekarang ni kita nak push this reform on this side juga untuk menunjukkan bahawa reform kita masih lagi committed. Saya nak challenge that notion sikit lah. So because lively debate kan, kita nak guna sikit. I don't think, saya tak rasa URA itu sebahagian daripada reformasi institusi yang dijanjikan. Asalnya yang dijanjikan yang tak buat SOSMA, IPCMC, pemansuhan akta hasutan, banyaklah. Saya rasa URA tidak. Saya secara peribadi tak nampak mereka rasakan URA ini kekalahan kepada geng konservatif. Dan kalau kita tengok pun dalam PKR pun berbelah bahagi tentang benda ni. Cumanya menarik, saya suka bila Ibrahim banyak bagi poin-poin yang menarik. Saya suka nak kupaskan ialah Anthony Loke ada bagi tahu ada ruang masa dia nak 6 bulan reformasi akan jalan. Dia nak lihat sesuatu berlaku. Saya tak rasa ni sempat lah masa 6 bulan lah. Itu satu. Keduanya, a threat ataupun satu tekanan hanya ada kesan kalau kita nampak apa jadi kalau benda tu tidak berlaku. Dan apabila tak nampak jelas bahawa DAP kata bahawa kalau reformasi ini tidak jalankan, maka kami akan, bila tu tak ada, kurang nampak taringnya di situ. Dan mungkin satulah untuk kita bincang. Alang-alang kita dah pergi ke, sebab tadi sebut tentang reformasi institusi and giving the meat and bagaimana ni ambil makan masa dan sebagainya. Saya tertanya-tanya lah. Saya faham, kita dah matang sekarang ni, kita tahu bahawa kerajaan paduan kena ada give and take. Terima dan sebagainya, kita kena tarik UMNO. Kerajaan hari ini ada 2/3 dalam parlimen. Jadi, kalau nak katakan bahawa kita perlukan lebih masa, apa guna you trade off bagi UMNO jawatan timbalan Perdana Menteri, menteri ini, menteri itu dapat, kemudian ahli-ahli parlimen bersatu yang menyokong PM mendapat peruntukan, dah ada 2/3 sokongan. Bukan itu memudahkan ke untuk melaksanakan reformasi institusi? Kalau kita ingat, Ismail Sabri yang majoriti 4 kerusi, kita boleh dapat akta lompat parti, kita boleh dapat peruntukan adil pada semua ahli parlimen. Jadi, apa pandangan tuan-tuan mengenai perkara ni? Is the excuse ataupun alasan bahawa kita masih perlukan masa tu valid lagi ke? Atau ini masanya untuk kerajaan madani gunakan kuasa 2/3, deliver apa yang dijanjikan kepada penyokong mereka yang paling tegar dan setia dengan mereka? What do you think? Saya rasa kita tengok sentimen. Baru-baru ni kita tengok Forum Ekonomi Malaysia. I mean, there's World Economic Forum and there's Malaysia Economic Forum. Sambutannya hangat, lain macam, luar biasa. Ringgit meningkat. Pelaburan datang dengan berbilion ringgit. Jadi dari segi keupayaan untuk melaksanakan program-program yang menarik perhatian pelabur daripada pelabur dunia dan sebagainya memang terjadi. Tapi pada masa sama, yang base Pakatan Harapan itu yang dahagakan reformasi itu
walau macam mana pun tidak akan percaya bahawa ini memadai. So mereka mahukan reformasi-reformasi itu. Tapi at the same time, kita kena tengok juga reaksi daripada Sabah ternyata. Tapi kita pun tahu Sabah bukan Semenanjung dan pengundi Sabah sentimennya berbeza dengan pengundi Semenanjung. Jadi saya memang nampaklah susah nak laksanakan segala macam reformasi di dalam kerajaan perpaduan ini berbanding dengan seperti contoh pentadbiran Datuk Seri Ismail Sabri. Sebab walaupun part majority, dia tak perlu jaga terlalu ramai stakeholder. Sekarang ni majority 2/3 terlalu ramai stakeholder. Jadi dan datang dari pelbagai arah. Jadi dari situ saya faham while reforms can come at a slow pace, reaction and the outcome itu ternyata lebih bagus, and that's why pelabur minat, ringgit meningkat dan sebagainya. Saya nak kacau sikit lah, because I like your train of thought. Saya suka cara Prem Sandi sebab mencubakan ekonomi. Sentimen yang dimaksudkan sentimen pelabur tadi, yang sentimen ekonomi. Jadi adakah dengan pelaksanaan reformasi institusi akan mengganggu sentimen pelabur? Macam mana tu? Dan sebenarnya ya, sebab ini membantu. Kuala Lumpur adalah salah satu kota yang tiada pilihan raya Datuk Bandar. Tosah kata London dan New York. Baru-baru ni saya nampak highlight dia kata London and New York ada Datuk Bandar Islam, so kita tak patut takut. Itu satu hal lah. Another angle is negara-negara ibu kota dekat dengan kita, Jakarta, Bangkok, mereka ada pilihan raya untuk menentukan Datuk Bandar mereka. Jadi antara sebab mereka harus melaksanakannya adalah dari segi mengukuhkan tata kelola pentadbiran ibu kota. Sekarang ni kita ada 3 bilion ringgit bajet di BKL yang dikelolakan oleh Datuk Bandar, dipilih oleh Perdana Menteri Wilayah dan ada tak kalanya Perdana Menteri kalau tak ada Kementerian Wilayah, dan ada Badan Penasihat di mana jawatan kuasa kira-kira pun telah menyatakan bahawa ini tidak memadai. So kita perlukan yang lebih bagus, lebih telus, lebih transparent. Baru-baru ni saya ada attend satu talk dengan KJ. KJ kata kalau you politician, you kena buat rapat umum kepada orang ramai sebab or else you won't be voted. KJ bilang kalau tak ada that incentive, maka you tak akan rapat dengan rakyat. He has a point actually. So macam di BKL, dia tak perlu untuk buat that macam weekly clinic apa semua. Tapi adakah tahap khidmat di BKL itu mencukupi dan memadai? Sebenarnya that's what kajian ini harus tentukan. Sebab dia tak menjawab kepada rakyat, dia menjawab kepada bos di atas, menteri. Maknanya reformasi institusi ni bagus untuk ekonomi lah. Ya, betul. Ya, betul. So it's good for the sentiment lah. Okay. So pelabur dengan rakyat tempatan dia beza. That's why kita kena tengok ni dengan lebih teliti. Kalau kita nak pelabur datang, okay, nanti kita cakap pasal ringgit kan? Betul. Okay, that's another thing lah. Tapi kalau kita nak pelabur datang, antara perkara yang akan menarik perhatian pelabur adalah konsistensi terhadap dasar. Kalau dasar sentiasa berubah, maka itu menakutkan dan mengerikan pelabur. Tapi kalau dasar itu konsisten, maka itu memberikan satu ketenangan jiwa kepada pelabur. Kalau kita tengok, Moody's baru-baru ini telah turunkan penarafan Indonesia antara daripada stable kepada negatif. Sebab utama adalah ketidaktentuan dasar. So semalam Menteri Ekonomi Yang Berhormat Akmal Nasir dengan terang-terang menyatakan bahawa untuk tahun ini tiada dasar baharu yang akan diumumkan oleh Kementerian Ekonomi. Sebaliknya kita akan melaksanakan segala dasar yang telah pun diumumkan sebelum ini, termasuk dasar-dasar yang membabitkan reformasi, institusi reformasi. So itu bagus. Itu menentukan bahawa kalau dari segi ekonomi, okey, bagus dia punya ketentuan dasar tu wujud. Jadi kalau yang baru ni, kalau kita tengok pilihan raya kerajaan tempatan, ini adalah salah satu kajian yang harus ditentukan dan ditetapkan oleh sebuah universiti. Dia tak memberikan satu situasi di mana kita akan political game ataupun is this the right time. Saya tak lihat kepada itulah. Okay, then saya nak, I like to do this, right? Okay. Saya nak jadilah another devil's advocate. Saya suka argument tu dan saya cuba nak present kepada orang. Okay, saya ambil argument, saya buat macam ni.
Kuala Lumpur ialah tempat mana industri banyak ada. Bukan sahaja Kuala Lumpur tapi Labuan dan juga wilayah persekutuan lah. Dan pelabur tak suka perubahan dasar-dasar, ketidaktentuan. Menteri Ekonomi pun kata kita sekarang ekonomi tengah membangun. Maka atas alasan itu kita tidak wajar adakan sebarang pilihan raya khususnya untuk memilih Datuk Bandar dan Ahli Majlis kerana sekarang ni wilayah persekutuan di bawah kuasa kerajaan persekutuan yang selari dengan strategi ekonomi. Maka sebab itulah tak payahlah buat benda-benda macam ni, ia merugikan. What do you think of that argument that I just used? Saya setuju dengan Ibrahim sebab ini apa yang kita panggil sebagai growing pains. Mungkin memang beberapa bulan pertama selepas kita adakan perubahan sebesar ini, uncertainty memang akan sentiasa menggoncang market dan akan menjejaskan sentimen pelabur. Okay. Kalau kita lihat waktu PRU 14 pun, hari-hari pertama tu Bursa Malaysia ekonomi sedikit shake up sebab dia adalah perubahan yang sangat besar. Buat pertama kalinya kerajaan kita berubah dalam masa berapa tahun, 60 tahun, 60 lebih tahun. So that is memang satu knee-jerk reaction. Tapi to write on apa yang Ibrahim cakap tadi, saya setuju ialah apa yang pelabur akan lebih lihat juga after all the shock and awe is gone adalah sama ada lebih ketelusan dan juga integriti institusi untuk jangka masa sederhana dan juga jangka masa panjang. Benda itu, they put a premium on that. Benda itu akan saya rasa lebih penting daripada sebarang knee-jerk reaction, daripada perubahan yang mungkin akan menyebabkan pelabur takut atau ada ketakutan bahawa takkan ada kesinambungan dasar dan sebagainya. So sekarang ini mereka akan lihat bahawa bukan sahaja perubahan itu for the better, dia lebih telus, dia lebih komprehensif menyeluruh dan dia lebih selari dengan global best practices. Jadi kita cakap New York, London dan sebagainya. Tokyo. Ya, dan kalau kita nak cakap pasal ketakutan bahawa mungkin dia tidak sehaluan dengan kerajaan persekutuan. Argument itulah sebab mungkin priority dan sebagainya, dasar dan sebagainya berbeza dengan peringkat persekutuan dengan versus peringkat lokal. Saya rasa Sarawak is a good case study. Di mana kita lihat ada banyak juga friction antara kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. Tapi Sarawak secara konsistennya masih lagi antara negeri yang menarik pelaburan asing yang agak tinggi. Jadi saya tak rasa bahawa untuk ketakutan knee-jerk reaction dan juga assumption andaian bahawa mungkin pelabur akan takut, akan lari dan sebagainya, especially dalam jangka masa pendek, kita kena korbankan perubahan yang membawa kebaikan untuk jangka masa panjang. Sebab saya mungkin seorang idealis, tapi saya masih lagi percaya romantic bahawa lah. At the end of saya, I'm a lover not a fighter. Alamak. Tapi apa dah cakap lupa dah. Tapi yang paling pentingnya saya rasa kalau kita ada peluang untuk mensuburkan lagi demokrasi, kita perlu sambut benda ambil tu. peluang Kita perlu enable, dan mereka yang tinggal di situ ataupun mereka yang berkuasa di satu-satu tempat itu perlu answerable kepada rakyat, bukan kepada menteri dan bos. Okay. So kita dah dekat 40 minit dah kita bincang benda ni. So kita akan move on topik. Tapi rasa-rasanya panjang lebar kita cerita. Saya rasa kita bertiga semua setuju. Ini agak pelik. Setuju bahawa ada semak dan imbang dan apa-apa keperluan demokrasi itu bagus. Tapi saya suka tengok bagaimana kita mula dengan begitu berkobar-kobar, tapi bila realiti politik masuk, perlukan masa, tiba tone tu dia lebih tenang sedikit. Jadi kadang-kadang bila kita kritikal kepada menteri, kita tidak tahu apa keadaan tempat dia duduk tu, kesukaran dia, janji politik, apa realiti politik kena hadapi dan sebagainya. Apa pun kita tengok apa lagi selepasnya, sebenarnya itu baru sahaja pengumuman, itu baru sahaja kajian daripada UIA. Dan kita tengok banyak ahli-ahli parlimen wilayah persekutuan akan benda ini berlaku. Ada setuju, ada pun tidak. Dan kita tengoklah bagaimana. Kita pergi ke topik kedua. Okay, kembali bersama KS Kena Soal, dan ini adalah satu lagi episod di mana KS tanpa KJ dan juga Syahril. Sebaliknya apa yang ada adalah dua abang botak dan juga seorang abang yang botak. Dua setengah. Abang botak yang kacak. Ya. Dan abang botak setengah yang juga sama kacak. Kita harap penonton dan pendengar tidak kecewa, tetapi apa pun, terima kasih kerana menyertai kami. Tadi blok pertama tadi kita bincangkan berkenaan dengan pilihan raya PBT atau pilihan raya Datuk Bandar KL yang agak menarik. Dan ni Zaidil dengan Ibrahim, saya rasa topik kedua ni topik yang juga agak menarik dan sebenarnya agak dekat dengan hati saya. Topik dia pasal AUKU. Akta Universiti dan College Universiti.
isu AUKU ni dia kembali menjadi perdebatan dan juga perbincangan setiap kali ada sedikit ketegangan ataupun konflik antara mahasiswa dan juga universiti atau pihak pentadbiran universiti lah. Antara isu-isu yang sering dibangkitkan adalah kebebasan bersuara, kebebasan mahasiswa untuk beraktiviti dan berpolitik. Adakah universiti boleh salah gunakan untuk mengenakan tindakan disiplin kepada mahasiswa yang sedikit nakal, dan adakah ini akan menyekat kebebasan universiti itu sebagai bukan saja medan ilmu tapi medan untuk membentuk manusia, memanusiakan manusia dan menyediakan mereka untuk alam dewasa. AUKU ni sebenarnya daripada zaman saya universiti pun dah banyak dibincangkan. Banyak dah pindaan dibuat sejak beberapa tahun yang lepas, daripada tahun awal 2012. Saya ingat ada 2012 ada satu list lah pindaan-pindaan yang we can go into later. Tapi yang saya ingat 2012 ada pindaan, 2018 ada pindaan, 2023, 2024 pun ada pindaan. Sebelum saya nak bagi saya punya perspektif pasal apa yang diminta oleh mahasiswa lagi berkenaan dengan AUKU ni, saya nak minta perspektif Zaidil dan juga Ibrahim dulu, dan saya akan buka dengan soalan-soalan yang ditanya oleh netizen pada kali ini. Saya rasa untuk topik ni dia ada 3 soalan yang kita pilih. Okay. Dan saya rasa soalan ni boleh disekalikan saja sebab dia lebih kurang sama lah. Okay. Soalan pertama adalah daripada Scope the Legend. AUKU mansuh sepenuhnya atau reform saja? Arif Razwan tanya, pandangan KS mengenai AUKU mansuh atau hanya perlu dipindah? Dan akhirnya dia SYL The Great. Saya tak tahulah Shale ke Shal ke. SYL The Great. Dia punya soalan ni senang je. Bahas isu AUKU. Okeylah, saya mulakan dululah kot. Teruskan. AUKU yang ada hari ini ialah sangat berbeza daripada AUKU yang mula-mulalah zaman waktu pemerintahan Barisan Nasional. Banyak dah perubahan berlaku, so kita kena bagi kredit walaupun adalah kata-kata nakal di luar sana. Apabila lantikan timbalan Menteri Pengajian Tinggi yang baru ialah orang yang jerit mansuh AUKU dulu depan PWTC waktu zaman saya bersama-sama dengan parti Abata tu. Tapi tak apalah, tu kisah lama. But I don't want to go that. Gitu. Biasalah kan, reality politik. But to be fair, untuk bagi kredit kepada kerajaan pada hari ini, dah banyak dah perubahan berlaku, dan kebebasan berpolitik pelajar pada hari ini adalah jauh lebih bebas daripada dulu. So, credit is given where credit is due. Tetapi kita dalam KS, kita kena ketengahkan apa pandangan orang yang especially yang nak minta mansuhkan AUKU ni. So antara isu utama yang AUKU ni yang orang kata reform itu tidak mencukupi adalah satu, dia panggil isu yang besar sekali, iaitu kuasa melantik naib chancellor. So AUKU ni dia orang tengok bukan saja semata-mata apakah kebebasan pelajar itu, tetapi juga ia berkait rapat dengan kebebasan akademik, iaitu untuk pensyarah berbeza pandangan, untuk universiti itu ada budaya yang menggalakkan perbahasan. Dikatakan, ni bukan saya tapi banyak yang dibahas luar sana, ialah kuasa melantik naib chancellor dan ahli lembaga pengarah universiti masih terletak di tangan Menteri Pendidikan Tinggi. So dia nak, kalau kebebasan sebenar-benarnya, selagi ketua universiti adalah bukan lantikan politik, dia nak ada autonomi lebih sikit. So kita ada AUKU pelajar tu ni, tapi dia nak the whole academic autonomi tu ada. So nak kurangkan kuasa Menteri Pengajian Tinggi dalam menentukan siapa pentadbiran universiti. Selain daripada tu, ada isu autonomi kosmetik berbanding dengan kesatuan sebenar, khususnya berkaitan dengan Majlis Perwakilan Pelajar. Iaitu pindaan 2024 dalam Seksyen 15A, dia kata MPP boleh mengurus akaun bank sendiri dan memungut dana. Tetapi kumpulan pelajar lah yang mana aktivis ni, dia kata ini kebebasan pentadbiran bukan kebebasan politik. Bagi contoh, satu, tiada taraf perundangan. MPP masih bukan entiti bebas yang sah. They have to answer kepada pentadbiran universiti. Dan pentadbiran universiti itu lantikkan Menteri Pengajian Tinggi. That's the argument dia orang. So you're not ni. Keduanya, kuasa veto. Lembaga pengarah universiti ada kuasa veto untuk membatalkan apa-apa program. So kalau kita tengok, walaupun AUKU dah hampir, bukanlah hampir mansuh, tapi reformasi banyak, bila kadang-kadang bila ada talk ataupun ada bila MPP panggil ahli-ahli politik pembangkang ke atau orang yang kontroversi untuk berdebat, dia orang tak boleh masuk kampus. Kampus pagar ditutup. Guard tak bagi masuk. Pernah berlaku. Saya Sadiq dulu, saya tak boleh masuk UiTM. Agak irony. Ini tahun 2017 ya? No. Ini I think quite recent. Quite recent. I think lepas tu. Dan ada juga isu juga, dia ada budaya ketakutan dan dalam Seksyen 15 lah, yang mana
pindaan 2024 memindahkan kuasa tata tertib daripada NC kepada jawatan kuasa tata tertib pelajar. Tapi secara kesimpulannya, kebanyakan kritikan ni, ada lagi satu yang menarik juga, dia kata AUKU ni juga perlu dipindah untuk beri lebih kebebasan kepada bukan sahaja pelajar tapi ahli akademik tu sendiri, pensyarah. Sebab setakat ni pensyarah ni masih di bawah status penjawat awam. And so they are tied to certain disciplinary by penjawat awam. Dia nak dilihat lebih kepada sarjana bebas. But ini mungkin technicality, tapi dan saya faham kenapalah dia dianggap sebagai penjawat awam sebab nak senang selaraskan gaji dan sebagainya. And then there's an argument juga, okay, kalau universiti tu dibiayai oleh dana daripada kerajaan persekutuan, kenalah ikut undang-undang kerajaan persekutuan, penjawat awam kerajaan persekutuan. Some of the argument. Tapi rasanya secara tuntasnya, kebanyakan kritikan ni nak lihat autonomi lebih kepada universiti itu sendiri dalam menjalankan pentadbiran, dalam menetapkan kurikulum, dalam ni, dan tidak terlalu menjawab kepada badan eksekutif. So ini the main argument. Saya peribadi, I'm more for autonomy. Saya lebih kepada autonomy. Saya lebih kepada Naib Chancellor tu boleh dilantik melalui lembaga yang lebih bebas mungkin daripada satu jawatan kuasa khas di universiti itu sendiri, benda-benda beginilah. Dan kalau kita tengok sekali lagi pengukuhan tata kelola dan governance universiti, kalau kita bagi dia sebenarnya kalau dari segi perolehan, tak kisahlah macam mana sistem pun, kalau orang tu nakal, dia akan game the system dan dia akan tetap mendapatkan apa yang dia inginkan, tidak kira kalau ada AUKU atau tidak. Itu satu. Kedua, dari segi pembebasan pelantikan ketua universiti seperti Naib Chancellor dan sebagainya, sama juga. Sama ada dilantik oleh menteri ataupun sesama sendiri ataupun board of trustees mana-mana universiti yang berkenaan dan sebagainya. Kalau pengukuhan tata kelola itu tak dapat dilaksanakan, tak kisah kalau ada AUKU atau tidak, ia tetap akan berlaku. Point dia adalah kenapa AUKU dibuat in the first place sebenarnya. Akta Universiti dan College Universiti diwartakan pada tahun 1971. Tidak lain dan tidak bukan, dia seiring dengan apa yang kita baru bahas tadi, iaitu susulan daripada Mageran, susulan daripada 1969. Dan pada waktu itu wadah politik dan juga pergerakan mahasiswa berlaku di universiti. Dan AUKU pada waktu itu sehinggalah baru-baru ini, pindaan yang terbaru 2018 dan seiring dengan dia, barulah kita lihat AUKU ini lebih kepada tata kelola, bukannya lebih kepada untuk menyekat penglibatan mahasiswa dalam politik dan sebagainya. Okay, fine. That's why pembahasan AUKU ini, sama ada kita nak laksanakan pindaan yang berterusan ataupun revoke the akta secara terus, berlaku. Dan saya sebenarnya tidak envy sebenarnya Yang Berhormat Timbalan Menteri, Adam Adli, sebab dia secara lantang menyatakan bahawa dia ingin hapuskan AUKU pada waktu dululah. Dan sekarang ini dia berada di tempat yang boleh melakukannya. Sekali lagi, reform itu ternyata terletak di atas meja dan sama ada mereka mampu dan mahu lakukannya. Saya tidak yakin dia kalau dia nak laksanakan pemansuhan itu pun, saya tak yakin dia boleh buat. Sebab sistem kerajaan pada waktu sekarang memang susah nak buat reforms. Memang susah. Tapi kalau ada kehendak untuk mana-mana ahli politik, menteri, timbalan menteri melaksanakannya, pasti boleh. Jadi itulah dia. Jadi, isn't that a contradiction? It is. I agree. Memang macam tu. Sebab kalau mereka nak laksanakan, mereka boleh. Tetapi untuk melaksanakannya susah. Itu adalah antara keadaan tersepit mereka sekarang. Macam berdiet ni. Sebab Menteri is UMNO, Datuk Seri Diraja Zamri. Which is an academician, by the way. Yes. He's a lecturer. Dan was. Now politician lah. Tapi Adam is from PKR. So dikotomi dia wujud. Jadi I'm not envious of the role that they carry right now lah sebenarnya. Okay,
Saya nak ambil perspektif yang serupa tapi sedikit berbeza. Saya cakap depan-depan terang-terang terus je lah. Aku in my opinion paling baik pun mungkin memerlukan sedikit pindaan, tetapi Mansuh confirm tak. So I just want to get out of the way. Sebab salah satu soalannya adalah Mansuh This ataupun is your pindah. This is my point of view. Okay. Kenapa? Sebab sedikit apa yang sama dengan Yim cakap tadi. Kita kena ingat juga, aku juga ada untuk meletakkan batu asas dan mekanisme dan kerangka untuk bagaimana institusi universiti itu wujud dan ditadbir. Dia menjadikan universiti itu macam statutory body, badan berkanun. So there's an administrative function as well, and then there's a function of mengawal tata laku dan sebagainya. Okay, itu satu hal. Masa saya belajar dulu dekat UKM, zaman famous satu kumpulan yang dikenali sebagai UKM4. Ya. UKM4 ni semua kawan, ada yang kawan yang lebih rapat, ada kawan yang tak apa nak rapat, kenalan dan sebagainya, tapi mereka ni semua satu fakulti dengan saya dan mereka memperjuangkan aku dan menjadi satu isu pada ketika itu, dikenakan tindakan dan sebagainya. Ini 15 tahun lepas lah kot. So ada antara mereka yang dah kerja kerajaan, ada yang dah jadi ahli politik dan sebagainya. Pada ketika itu, the big call was, antara tuntutan utama adalah bagi mahasiswa kebebasan berpolitik. Okay, that was one of the first punya tuntutan. Okay, make sense. Kemudian dalam tahun-tahun selepas itu, pindaan telah dibuat untuk memberikan mahasiswa kebebasan untuk berpolitik, untuk mengadakan aktiviti politik, menyertai aktiviti politik secara terbuka dan sebagainya. Kemudian tuntutan itu bergerak lebih fokus kepada seperti yang disebut tadi, kita nak badan pelajar, majlis pelajar atau whatever you call it ni, autonomi dan kebebasan dari segi keuangan. Sebab mungkin dia dah bagi kita kebebasan politik dan sebagainya, tapi dia masih lagi boleh kontrol kita melalui keuangan. Dalam tahun-tahun selepas tu, pindaan dibuat lagi sekali kepada aku. Salah satu lagi pindaan daripada banyak pindaan over the years, untuk memberikan kebebasan keuangan yang lebih. Boleh buka akaun, boleh menerima derma, boleh menerima sumbangan dan sebagainya. Disclaimernya adalah, okay, ini saya tengok atas paper lah, on paper. Saya tak berada on ground di universiti dah banyak tahun dah. So saya tak tahu sama ada perbezaan. Sebab kalau saya tengok on paper berdasarkan apa yang beberapa kerajaan berbeza dah lakukan dalam beberapa pindaan aku, seperti dah memenuhi tuntutan-tuntutan asas pelajar ini daripada zaman saya. Betul. Kebebasan politik dah bagi. Kebebasan dari segi kewangan, kawalan kewangan dah bagi. Banyak lagi decriminalize masalah disiplin dan sebagainya. Banyak section lagi yang telah dipindah dan sebagainya. So saya mungkin selaku armchair dan tengok on paper soalan saya adalah apa lagi yang mereka mahukan? Tadi apa lagi yang mereka mahukan? Dari jawab oleh Zaidil, pemilihan naib chancellor dan sebagainya. Betul. So the idea is autonomy and kebebasan akademik lah, rather than tata kelola semata-mata. Okay, let's entertain the thought. Sure. Kita kena ingat universiti adalah statutory body, dan sekarang ni report pada Menteri Pendidikan Tinggi, Pengajian Tinggi. Let's brainstorm. Kalau mereka nak naib chancellor ini dilantik bukan oleh menteri atau bukan oleh kerajaan, apa antara alternatif, apa antara mekanisme? So satu boleh ada commission misalnya, rather than lantik terus, mungkin ada ahli lembaga universiti. Lembaga dilantik oleh? Ada wakil daripada KPT, ada wakil daripada universiti, macam banyak universiti satu dunia buat. So satu banyak universiti satu dunia lah, the whole world ada mekanisme yang lebih begitu, iaitu universiti tu ada autonomi dia sendiri untuk milih dia naib chancellor, dia ada dia punya governance body. Benda ni bukanlah asing dan kita boleh ambil contoh banyak. Kita boleh ambil contoh banyak menteri-menteri UMNO daripada UK. Dia boleh ambil contoh macam mana universiti di UK, daripada Oxford, Cambridge apa semua, dapatkan that kebebasan autonomi. So itu yang one of it that we can go about lah. But saya setujulah. I mean you're right. Kalau ikut pindaan AUKU, kebanyakannya dah dapat dah. Dan betul, dan saya setuju apa Ibrahim cakap tadi, kalau orang tu nak buat jahat, ada akta apa pun dia tetap buat juga. Betul kita letaklah macam mana pun, kalau dia nak salah laku tata kelola perolehan ke apa, kalau nak buat agak, kita tak boleh halang benda ni. Tapi adakah maksud dia kita kena give up? Saya bagi contoh, bukankah lebih baik if we keep on improving, getting it better and better and better. So idea dia ialah kenapa waktu tu mungkin mahasiswa ketika itu dia nakkan kebebasan berpolitik, kerana dia tengok okay, ini yang paling dekat yang kita kena perjuangkan. Bila kita dapat ni, baru kita boleh mengorak langkah ke depan. Saya bagi contoh okay, sampai hari ini letaklah apa pun, orang tetap mati accident,
orang bawa kereta tetap mati accident. Adakah kita kata okey lah dan tak gunalah, kita tak apa-apa regulation? But kita boleh tengok ada mark improvement, iaitu mula-mula kereta diperkenalkan atas jalan raya, orang diwajibkan pakai tali pinggang keledar. Orang tetap mati juga. Kemudian kita letakkan, sekarang ni kereta kena ada airbag. Kemudian kereta pula nak kena ada ABS sebab tak nak hydroplaning. Kereta pula kena ada NCAP rating baru kita tahu keselamatan. So you keep on improving to get it better. Kenapa argument ini tak nak digunakan pakai untuk AUKU? Betul, mahasiswa dah boleh ada kebebasan untuk bersama dengan parti politik. Mereka lebih bebas daripada dulu. Alhamdulillah dan tahniah. But wouldn't it be better? Bukankah lebih baik kalau kita ada lebih kebebasan akademik supaya dapat perbahasan yang lebih sihat, supaya kita dapat lahirkan mahasiswa yang lebih cerdas? Kita selalu kata graduan kita nak graduan lebih berkualiti. Tapi kita takut untuk dia mencabar dia. What do you think about that idea? Teruskan. No, teruskan. Sebab dalam rancangan pendidikan tinggi Malaysia yang baru sahaja diluncurkan tempoh hari, dia seiring dengan rancangan pendidikan Malaysia sebenarnya, peluncurannya. Wujud satu mekanisme di mana RPTM boleh membantu dalam penghasilan kualiti akademik yang lebih baik, kerangka dalam menentukan bagaimana research dapat dilaksanakan dengan baik, pendanaan kepada universiti boleh dilaksanakan dengan baik. Dan yang menarik tentang rancangan pendidikan tinggi Malaysia adalah ia berbentuk living document. So penambahbaikan dalam rancangan itu dapat dilaksanakan pada setiap masa, dan penambahbaikan itu boleh dilaksanakan pada setiap masa. Saya tak pasti sama ada rancangan pendidikan tinggi Malaysia itu seiring atau tidak, ataupun konsisten atau tidak dengan AUKU. So itu yang saya nak tentukan. Point daripada AUKU ni, dia naik balik sebab apa? Dia ada 3 point of view tau. Dari segi mahasiswa, dari segi akademik dan dari segi pendanaan. So tak tahu which one are we peningkan sekarang ni. Sebab kalau ketiga-tiga kepeningan berlaku, saya rasa RPTM selesai bab dari segi akademik dan dari segi mahasiswa, because ada wujud perpindaan demi pindaan di mana mahasiswa kini bebas untuk berpolitik. Dari segi POV mahasiswa mungkin tidak. So last sekali is pendanaan. Tapi baru-baru ini Yang Mak Berhormat masa dia buat lawatan di TAR UMT, dia ada bilang bahawa kalau pendanaan secara menerus melalui Akta Cukai Pendapatan, mereka boleh mendapatkan pengecualian cukai selama 10 tahun. So dari segi situ, kalau mereka buat endowment dan mereka buat pengecualian cukai dan mereka boleh mendapatkan pendanaan dari tempat awam ataupun swasta, boleh je. So saya tak pasti kenapa AUKU ni kita bahaskan pada sekarang ni. Tapi dari segi which point of view. Selit sekejap. Sebab ini yang ditanya. Benda ni okay. So, understand. Some of the criticism. Saya nak selitkan sikit sebab Ye macam dah touch sikit yang bab 3 pendanaan. Saya sebelum ni saya fikir saya nak nakal sikit dan insert this into the conversation lah. Benar? Kita asyik sebut kita kena ikut global best practices. Kita tengok Oxford macam mana, Cambridge macam mana, Harvard macam mana. Saya ada peluang untuk berada di Cambridge sekejap lah dulu dalam 2-3 bulan. Dan sebelum tu kita tahu secara teori, tapi bila kita duduk kat situ kita nampak secara lebih direct lah. Saya tak duduk lah Oxford lama macam KJ kan. Saya duduk sekejap je kat Cambridge kan. One thing that these universities have, yang sebab diorang ada kebebasan total, agak kebebasan total, satu benda yang mereka ada adalah mereka ada pendanaan sendiri. They are self-funded. To the point that macam dekat Cambridge, dia bukan ada konsep satu university centralized macam dekat sini. Dekat sini macam ada satu UKM, lepas tu faculty sini, college sini, selalunya semua dalam satu compound. Kadang-kadang ada campus lain tapi still dalam satu compound. Masa kami pergi, beberapa rakyat Malaysia pergi, kami macam dalam bahasa Peraknya macam kami perak sikit lah. Sebab kami nak pergi Cambridge ni, kita tak gambar dekat pintu depan ni, dekat pagar depan, kita ingat macam UiTM ke, ada sign ke apa kan. Cari, kita tanya lecturer tu, dia kata, no, tak ada pintu depan, there's no front door. The point is, it's very decentralized. Dalam universiti tu, walaupun dipanggil University Oxford, University Cambridge, dia ada college-college dia. College-college tu, setiap college tu adalah entiti yang berasingan dan masing-masing membiayai diri sendiri. So, pembiayaan dia datang dari banyak sumber, tapi antara sumber utamanya adalah perniagaan, investment dan juga sumbangan daripada alumni. So kalau macam let's say dekat Cambridge, college-college yang banyak yang dah lama ada,
alumni dah banyak yang tera-tera, dia akan naturally lebih kaya lah. So Trinity College dulu King Charles punya college, so dia bagi banyak juta. So bolehkah juga kita kata untuk mereka meminta autonomi total 100% termasuk kebolehan untuk boleh naik chancellor dan sebagainya, satu perkara yang perlu ada juga adalah universiti perlu boleh membiayai diri sendiri 100% be able to make that claim. Saya sangat setuju. Sebab kalau radikal mengatakan, kalau radikal pun tapi kalau nakal sikit mengatakan, kau still ambil duit kerajaan. Yes. So kita dah bagi autonomi maybe 80% sekarang, 20% bagilah kerajaan. It's like if a company, saya memiliki 50% daripada saham dalam syarikat startup Zidel, saya mesti nak letak beberapa orang dalam board of directors to have a say in the decision making, right? Sure. So it's the same concept, right? Until and unless you can make money 100%, then probably you're not in a position to But these universities pun dapat endowment daripada government juga kan. Dia dapat pendanaan DE daripada this is grant. a question of philosophy lah. Tak ada filosofi, it's operational, which is kalau dia macam ni, siapa bayar siapa, itulah dia tuan dia. universiti swasta naik chancellor pilih macam mana? Secara tersendiri. Okay. Sebab dana sendiri. Dana sendiri. So tak apalah. Okay, you're arguing it's operational. Maybe it's a philosophy issue, but not on how the operation, but the money itself. Kata, you ambil duit daripada kita orang, you kena dengar lah cakap kita orang. Tapi duit tu bukan duit menteri, duit rakyat. It's the money that comes from the public's money. So if the public's money, duit tu sebenarnya pemegang amanah. Okay. Bukankah kalau kita boleh buat dari segi endowment, saya fair. Federal government may have some form of control, tapi atas demi kebaikan umum, atas amanah yang dipegang, duit yang kita pegang ini untuk basuhkan negara kita lebih maju, okay, kita berikan lebih kebebasan autonomi kepada universiti kerana kita percaya sebagai sebuah negara bahawa perlu ada kebebasan akademik autonomi. Terimalah endowment ini, tetapi ada some form of reforms yang mana anda boleh lebih bebas untuk debat tentang idea. Dan idea ini datang daripada orang-orang yang dah berkuasa pada hari. So it's a bit weird, right, if they want to use that argument back. It's also a bit complicated. Okay, contoh. Okay, ini Zaidah punya point tu saya faham. Ini adalah wang rakyat. Because wang kerajaan ultimately adalah wang rakyat sebab wang cukai kita, right? Okay, jadi therefore mungkin ada yang kata universiti perlu diberikan autonomi untuk membincangkan isu-isu apa yang mereka nak, kebebasan dan sebagainya. Is that the point? But rakyat also berpecah, right? Rakyat, yeah. So if you, let's say if Ibrahim agree duit cukai dia digunakan untuk tujuan itu digunakan oleh universiti. Betul. Saya mungkin tak agree. Betul. It's also my money too, right? Itu belum lagi masuk topik yang mungkin lebih complicated dan convoluted sebagai contoh yang saya sebut awal tadi bahawa antara mereka yang tuntutan yang mereka buat juga adalah untuk menentukan silibus sendiri. Is it one of the Not things? syllabus ni, sebab syllabus ni dia kena ikut MQA juga. Exactly, centralized juga to a certain extent. To standard. Piawaian dengan centralized lain. Ni piawaian lah kot. Contohnya bila perbahasan dan sebagainya. But don't you have elections for that? Yeah, but to a certain extent, kadang-kadang saya pun confused mengenai to the extent of kebebasan yang mereka minta. Satu lagi is contoh macam ahli akademik nak lebih bebas. Tak tahulah channel lain. Kami di Asra Awani selalu panggil macam-macam prof, macam-macam doktor, pelbagai kepakaran daripada kesihatan, pentadbiran awam, IT, politik dan sebagainya hampir setiap hari. Setakat ini, sekarang ni lah, especially kerajaan Madani ni, kalau kerajaan sebelum 2018 tu mungkin lain sikit lah. Betul. Kerajaan Madani sekarang ni, saya rasa tak pernah lagi ada isu yang tak boleh dibincangkan oleh ahli akademik walau apa jua fakulti dan kepakaran mereka. Tak ada sekatan di situ, not at least in our experience. So pada saya lah, all things considered, saya rasa situasi semasa ni, ini pendapat peribadi lah, saya rasa mungkin banyak kena hentam dengan mahasiswa dekat komen nanti. Saya rasa the current system works, and if you still don't want the current system, at least if you want to have the conversation, mungkin universiti perlu boleh membiayai diri sendiri dahulu, baru boleh minta total. Ya, tapi the thing is, benda ni sebelum kita wrap this bit lah, benda ni boleh berlaku secara serentak. Mereka boleh terima duit daripada kerajaan sambil mencari duit sendiri dan mengukuhkan posisi kewangan mereka. Contoh yang terbaik yang kita biasa mendengar dan menggunakan dalam pendanaan universiti adalah University of Harvard. Mereka mempunyai endowment yang terbesar di dunia, iaitu 57 bilion US dollar. Dan menurut laporan kewangan mereka pada tahun 2025, mereka memberikan keuntungan sebanyak sekitar
12% setiap tahun. So ASB kita pun 4%, okay? Dan mereka mempunyai pelaburan yang diversified, ada di private equity, hedge funds, private public equities dan sebagainya. Ini membolehkan mereka untuk mendapatkan keuntungan setiap tahun sekitar kalau 11-12% daripada 57 bilion, lebih daripada 5.8 bilion setiap tahun. Ini duit mereka sendiri yang didanakan dan juga diagihkan oleh alumni mereka, syarikat-syarikat swasta dan juga kerajaan dan sebagainya. Jadi saya rasa universiti awam boleh memulakan secara ekstensif pembangunan endowment mereka, dan banyak universiti awam boleh, kalau belum ada lagi, boleh memohon untuk mendapatkan pengecualian cukai untuk yayasan-yayasan mereka yang tertentu. Jadi itu yang poin yang saya nak ketengahkan. Kita tak boleh menggunakan dana awam sepanjang masa, sepanjang zaman. Kena ada unsur berdikari dan setuju. Ya, dan harus melakukan secara berfasa. Macam yang kita bilangkan tadi tu, yang pilihan raya kerajaan tempatan, berfasa. So reform boleh datang, dan kalau kita laksanakan dua kan. Ya. Because it could be a chicken and egg issue, right? So Harvard maju pada hari ini sebab dia ada kebebasan lama dah untuk menentukan bagaimana dijalankan dulu tanpa risau endowment dia dipotong. Satu dulu dia boleh dapatkan talent-talent macam Oppenheimer kan. Dia dulu pakar nuklear. Orang kata dia Marxist. Kalau di Malaysia dia dah tak dapat lah jadi profesor lah. Dah kena pangkah dah. Dah kena pangkah lah. Jadi it's a chicken and egg issue. Ada yang argument kata okay, we can be more independent but you need to give us more autonomy so that we can pick the best of the best tanpa risau political consequences. Ada argument pula katakan, you know what, get your money first lah and then you can do whatever you want lah. So ini perbahasan yang sentiasa berlaku. Saya rasa bagus ada orang tanya benda ni supaya there will always be some form of debate and differential of ideas. Apapun, semoga berjaya. Kita ucapkan kepada timbalan menteri baru. Tetapi jangan lupa juga Menteri Pengajian Tinggi juga seorang ahli akademik. Dia doktor, Profesor Dr. Zamri Kadir. Tak tahu. I think he's a Saya rasa profesor. Profesor Diraja, who's also an academician. So saya agak positif lah tengok kementerian ni lah. Tak kisahlah apa dulu, biasa atas pentas ceramah kadang orang kritik dan sebagainya. Kita tengoklah apakah benda ni akan berlaku dan apakah reformasi terus yang mereka akan bawa dalam waktu pentadbiran mereka ni. Okey, kita ke topik seterusnya. Okey, sebelum tu ingat sekali lagi episod kita ditaja oleh minyak wangi KSX. Ini kena mention berapa kali satu episod? Okay. Kos untuk bayar sewa studio ni dengan apa semua ni kan. Okay, so jangan lupa kalau anda minat dengan keluar sekejap dan kena soal, yang mana kita ada podcast, kita bincang isu politik semasa, kita bahas dan kita menerima pandangan idea. Sebagaimana universiti tadi memerlukan endowment, begitu juga dengan podcast. Jadi anda boleh sokong kami dengan ikut subscribe, boleh like, dan juga kalau boleh pergi kepada kita punya penaja iaitu KSX, boleh beli di Shopee ataupun TikTok, ksxco.os ataupun ksxco.shop. Kita ada dua produk yang mana diketengahkan waktu ini, iaitu minyak wangi Zamrud untuk yang lebih formal atau lebih yang aktif. Kita ada minyak wangi dua-dua Zamrud ni. Nilam dekat sini. Saya salah kotak, maafkan saya. Nilam dekat sini. So ingat spot, dan bulan puasa nanti kita akan ada beberapa pelancaran produk-produk baru di bawah nama KSX. Ni kalau guest host boleh dapat free tak satu perfume? Itu okey. Kita tanya belakang tu guest host. Okey, boleh. Kita ada right sini Okay. Tolong upload dekat Instagram. Okey, boleh. Susah sebagai mantan podcast tiba dulu. One of the hardest part, and you're right about university, is actually sales and also aliran tunai. You nak kebebasan, you kena jaga aliran tunai you dulu. Antara sebab dia tiada aliran langsung yang tunai. Bukan ada aliran tak apa-apa. Aliran tak ada langsung. Aliran tak ada. Dia ada saluran aliran. No, but here's the thing. Kita lari sikit. Okay. Semua bincang kata, we want more autonomy, kita nak demokrasi. Nobody wants to talk about who's going to pay for it. Betul lah tu. So that's one ujung of dia dekat situ lah.
sekarang ni it's a good pivot for our next topic which is ringgit. Okay, jadi episod topik yang ketiga yang kita ingin kupas pada malam ini adalah tentang ringgit. Dan ringgit seperti mana kita tahu telah mengukuh kepada 3.94 last count. Dan untuk mata wang lain memang kita kukuh. Contohnya ada situasi di mana contohnya rupiah dia merudum, bukanlah merudum, dia susut dan kita meningkat, so jarak dia paling tinggi dalam sejarah, sekitar 4,250 rupiah untuk RM1. Ada waktu yang dia jadi 4,300. Jadi dengan pengukuhan ringgit yang laju, isu dia bukan ringgit mengukuh, isu dia ringgit mengukuh dengan kadar yang cepat. So apakah implikasinya dan apakah reaksi terhadap pasaran? So beberapa soalan datang. JX CAC dia bertanya, main kesan ringgit semakin kuat, bagaimana rakyat biasa boleh manfaat? Kalau kita do fast round, sila pergi travel internationally, sebab you get more money. Doc APTR, aku tak tahu macam mana ni. Nilai ringgit USD makin baik, boleh jadi petunjuk kejayaan PMX? Ya, boleh jadi. Bukan satu-satunya, tapi salah satu. Ya, betul. Backpacker Travelog, salah satu username yang saya boleh sebut. Senang. Adakah ringgit kuat mengurangkan ekspor negara? Ini topik perbahasan yang sangat penting. Kerana jawapan dia boleh. It depends. Dia boleh mengurangkan ekspor, tetapi ada keadaan di mana ekspor akan kekal pada kadar yang sama. Kita akan bahas lebih lanjut. Nobody. Dia tanya, patutkah kita bimbang data center investment melihat kadar USD yang semakin buruk? Sebenarnya saya boleh meluaskan soalan Nobody ni. Patutkah kita bimbang bukan sahaja data investment center, tapi any investments memandangkan USD bukanlah semakin buruk. Dia lemah sikit. Lemah lah. Nazhan 87 bertanya, keluaran ringgit naik cepat terutama dengan USD, baik atau buruk untuk negara? Baik. So saya faham keadaan ini. Kita tengok daripada ekspor negara akan semakin mahal. Ia tidak bermaksud, ia bukan secara automatik bermaksud ekspor akan rendah. Okey. Tetapi ini juga membolehkan pengeksportan kita untuk ditambah baik dari segi penambahbaikan dari segi nilai, dari segi kuantiti, dari segi supply chain dan sebagainya. Tapi dua pengeksportan utama Malaysia adalah ENE dan juga palm oil dan getah, ya. So but more importantly ENE. Dari segi ENE, bila pengekspor kita mengekspor barangan ENE, dia dah hedge ataupun dah arbitrage on pricing. So untuk jangka masa yang sederhana dan juga jangka masa pendek, sebenarnya dia lebih baik sebab kita dah lock in the price on export. So pada keadaan ketidaktentuan pengukuhan nilai ringgit terhadap mata wang besar dunia seperti US dollar, dia tidak memberikan kesan secara langsung. Tapi untuk kesan jangka panjang ada possibility. Kalau kekal kukuh pada kadar yang cepat. Okay. Dan tapi dari segi angle yang satu lagi, iaitu pelaburan terhadap dalam negara, Norges Bank, sebuah sovereign fund terbesar di dunia, mulai membeli equities Malaysia ataupun saham Malaysia, dari Cahaya Mata Sarawak kepada Orkim dan sebagainya, kerana mereka percaya bahawa pelaburan ini bagus untuk masuk sekarang, tetapi ia juga memberi satu gambaran di mana kalau Norges Bank beli equities, dia juga beli debt, iaitu bond atau suku. Yield curve kita semakin meningkat, kupon kita semakin meningkat. So ada keadaan di mana MGS kita ataupun bond kerajaan kita dibeli oleh pasaran awam, memberikan satu signal yang sangat baik kepada pasaran dunia. Lakulah.
Laku. Sebab kita benda yang paling laku sekarang ni Macam kita beli saham kerajaan lah. dan cerita dia sebaliknya untuk Indonesia. So Indonesia ada influx of entah berapa bilion keluar. Some argue ni hot money. Hot money ni lebih bentuk kepada mereka yang ingin membuat spekulasi terhadap pasaran Indonesia dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat negara demi negara, Indonesia is going in that direction, wrong direction. We are going in the right direction. That's why segala bentuk institusi reform yang kita telah bahaskan awal ni sebenarnya membantu terhadap pengukuhan ringgit. Jadi kalau kita tengok pada sekitar 2024 ringgit berada pada paras RM4.80 kepada $1. Sekarang ini sekitar RM3.90 pada US dollar. Dalam jangka masa 18 bulan, sebenarnya ini boleh memberikan satu kerisauan kepada ahli-ahli politik negara dan juga ahli-ahli ekonomi negara kalau ia tidak diganggu, kalau kita tidak kawal dengan baik. Tapi seperti mana kita tahu, float ringgit ataupun mata wang bukan berdasarkan terhadap mana-mana pihak, dia lebih kepada dasar yang telah ditentukan pada tempoh yang kebelakangan ini. It has a lagging effect. So my point of view is, bagus ringgit mengukuh, memberi signal dan isyarat kepada masyarakat umum yang kita berada pada landasan yang betul, tetapi pengukuhan ringgit pada kadar yang cepat ini boleh memberikan satu kerisauan dalam jangka masa sederhana dan juga jangka masa panjang. Antaranya ekspor lah, obviously seperti soalan tadi tu, on paper kalau ringgit kekal kukuh dengan cepat untuk masa yang panjang, mungkin akan membuatkan ekspor kita terkesan sebab barang kita jadi mahal. Sebab ekspor setiap negara, kita akan jual dengan harga mata wang negara itu. Kalau kita punya ekspor, kita jual ringgit. So akan jadi lebih mahal. Maybe dia orang akan lihat kepada negara-negara lain yang, let's say kalau China nak import durian daripada Malaysia ataupun versus Indonesia, Malaysia punya durian dah jadi mahal, Indonesia dah jadi murah sikit. Kalau kita assume grade yang sama, mungkin dia akan go for Indonesia. So itu satu contohnya. Tapi so far kita lihat tidak. So bank negara kata kuarter 3 ke 4 tahun 2025 ekspor masih lagi meningkat kira-kira 7%. Dan masa itu pun ringgit dah menunjukkan trend peningkatan. Tapi kita balik kepada soalan tadi yang selalu ditanya apabila ringgit naik ni, sama ada Yem ataupun Zaidil berjawab. Last kali, semua technical explanation ni, ringgit semakin kuat, bagaimana rakyat biasa boleh rasa, bagaimana rakyat biasa boleh dapat manfaat. Itu yang orang nak tahu. Pergi holiday ya. Yeah, serious. It's actually quite a good time nak pergi holiday cuti luar negara. Saya Cina, okay, mungkin I'll give a more layman term lah kot. So I think the base banyak yang tanya, kalau kita tengok soalan pun dia tanya, kenapa ringgit ni kuat juga? Macam mana mata wang ringgit tiba-tiba naik, tiba-tiba turun, apa yang tentukan? So maybe a bit of a, and saya punya explanation ni, please correct me because it's very technical. Bukan, sangat-sangat simple lah. Layman, okay. So macam ringgit ni, dia macam ni lah. Kalau lebih ramai orang nak beli kita punya ringgit, maka nilai kita naik. Kalau orang tak nak beli punya ringgit, nilai dia turun, dia macam commodity sikit. Kenapa bila orang nak beli kita punya ringgit? Lah kalau kita negara, Malaysia sebuah negara, kita banyak ekspor. Dan ekspor yang kita ekspor tu lah ekspor yang satu nilai dia tinggi, kedua yang ramai orang nak. Satu, rata-rata negara-negara maju, Jepun, US, UK, European Union, nilai mata wang dia tinggi sebab diorang ekspor benda-benda berkualiti. iPhone, kapal terbang, jet engine, kereta dan sebagainya. Dan juga negara-negara yang mana ekspor dia bukan kualiti tinggi, dia ekspor getah, sawit semata-mata, dia punya nilai mata wang dia agak rendah, kecuali the special case of China yang sengaja melemahkan dia punya mata wang renminbi ataupun yuan sebab dia nak main that game export. We won't go there, that's another different argument. Okay, betul. I mean, I would agree somewhat lah, 70% lah. Betul lah tu. Betul lah, kalau good detail lah ada banyak. But okay, sekarang ni kita nak, I think the debate is macam ni. Adakah ringgit ni mengukur pasal external factor, Donald Trump tukar dia punya dia punya rate, ataupun sebab dia punya tariff war, ataupun that PMX got lucky, or is it because of what the government is doing? Both. Ini bukan jawapan selamat. Okay, kita tahu naratif detractor adalah ini buat disclaimer siap-siap. Naratif detractor, naratif negatif adalah dia bukan sebab ringgit tu kuat, sebab USD yang melemah. Betul. Which is also true. Betul. Ketidaktentuan di peringkat global, kegilaan Trump untuk bergaduh dengan semua orang, bergaduh dengan sekutu-sekutu tradisional sebelum ni. Dekat Davos kita lihat
Perdana Menteri Kanada sebagai contoh, Mark Carney kata the old world order dah tak ada. So ketidaktentuan That itu, was a very good speech. that was a very good speech. Yeah, that was- Benda tu memang menyumbang sedikit kepada kelemahan dolar. Dia jadi macam seesaw lah, jongkang-jongkit. Kalau USD dekat sini, dolar ringgit dekat sini. Kalau ringgit naik, mesti USD turun. Dia tak boleh dua-dua naik, dia susah untuk dua-dua turun. Tapi pada masa yang sama, bukan sahaja pelemahan mata wang yang berlawanan itu sahaja menyumbang kepada kenaikan mata wang kita. Sebagai contoh, bukan sahaja USD turun menyebabkan ringgit naik. Pelabur juga melihat keadaan makroekonomi kita, lihat KDNK kita, lihat kadar pengangguran kita, lihat ranking kita dalam ease of doing business, lihat kompetitif, lihat pendapatan kasar per capita, gross national income dan sebagainya. So semua itu diambil kira. Bukan sahaja semata-mata sebab USD itu melemah, ringgit naik dan itu satu-satunya sebab. Sebab kalau cakap macam tu, kalau kita tengok dalam ASEAN, USD memang melemah. USD memang melemah. Tapi Singapore punya currency berbanding USD naik 5 ke 8%. Thailand naik 5%. Filipin turun. Indonesia turun. Vietnam turun dan sebagainya. Ni semua turun ataupun naik sedikit. Yang paling tinggi naik pun berbanding selain dari ringgit adalah Singapore naik 5 ke 8% sejak setahun lepas. Ringgit berbanding US dollar naik 15 ke 17%. Jadi kalau USD lemah, itulah satu-satunya sebab. Kenapa mata wang ASEAN lain juga tidak naik sebanyak ringgit. So that's one factor, tapi that's not the only factor. Betul tak, Im? Betul, sangat betul, 100%. Saya suka lah bahas-bahas topik ni dengan ini, Lokman. Tapi akhirnya kita nak tengok apa jadi kat ujung. At the end of the day, apa jadi. Adakah kita akan lihat ringgit akan menjadi stabil pada paras yang tentu? Tak kisahlah apa paras tu. Dulu Tun Mahathir kekalkan pada taraf 3.8. Tetapi sekarang ni free float. Okay, fine. Sekarang ni kita tengok pernah sekitar 14 tahun lalu ringgit kukuh sehingga RM2.70. 2.5 pun. 2.5. Those were the days. Those were the days. Before 98 kot. Tak baru lagi sebab saya baru je beli iPhone 3GS. Dan waktu itu saya orang tak 3GS pernah dapat maksudnya iPhone. lebih kurang 2009 kot, 2010 kot. So saya Masa zaman Najib lah. Najib. Masa tu minyak tinggi. Iyalah. So point dia adalah Maksud sebab saya saya ingat dalam sebab kerajaan saya tu. beli iPhone. Saya beli phone app lah. So 99 cent app. So bayar RM2.50, RM2.7. Okay lah waktu itu. Tapi adakah ringgit kita akan kukuh dengan kadar yang cepat kemudian stabil, ataupun dia akan kukuh berterusan sehingga 2.5? Kalau itu berlaku, saya khawatir yang kita boleh manage risk dan shock dengan kadar yang cepat. Itu yang, tapi betul lah sebab konsep dia adalah bid dan ask. So kalau saya nak jual RM1, $1 nak beli RM1, Zaidil nak jual RM3.9, Lokman nak jual RM4, saya jual kat Lokman. Tapi since Zaidil tak nak rugi, so Zaidil pun naikkan ask. So daripada RM4 jadi RM4.10. So saya jual kat Zaidil. This is menunjukkan ringgit kita lemah. Tapi keadaan sekarang adalah saya sebagai seorang pelabur, saya nak ringgit. So saya akan letak harga pada harga yang agak kompetitif dan bidding war tu akan jadi. So ni akan letak 3.8, ni akan letak 3.7. Can I go a bit further tak? Boleh. Saya will go a bit further than both of you lah. Orang tanya is it, saya bercakap macam ni lah. Tadi saya agak kritikal lah terhadap kerajaan ini, but this one I'll give it to them. Where credit is due. Saya kata ini ialah satu kejayaan yang mana PMX boleh push. Saya rasa dasar dia membantu pengukuhan ringgit. Saya pribadi ingat pengukuhan ringgit is a good thing. Bagi saya lah. So kenapa saya kata macam tu? Again tadi kita kata. So kenapa pelabur nak ringgit kita? One of the source of income is FDI. Yep. Dia orang invest direct dengan kita. Antara mana kita dapat banyak FDI? Macam kita sebut tadi, ada yang tanya soalan pasal tempat masuk untuk pusat data, untuk AI dan sebagainya. The government saw the trend. There is a need for data center. Is it sustainable long term or not? That's debatable. Sebab ada orang kata it's a bubble apa ke. Tetapi dia ambil that ni, kita dapat FDI. Keduanya, fiscal discipline. Kita tengok, there is some form of fiscal discipline. And ketiga, reformasi.
Walaupun saya kecewa reformasi institusi, kena kajian, ambil masa, kena tengok politik. Tapi reformasi polisi ekonomi, laju. Ya. Rasionalisasi subsidi, saya sokong. Dan pelaksanaan Budi 95 tu bagus. Bukan saya dia kata kena ni ke? Subsidi tak suka? Saya tak suka subsidi. Okay. Saya boleh Dia upload terus. banyak kali dia cakap. Banyak kali cakap lah. So upload Okay. terus. But to credit to the government, Budi 95 was a really good one. So they managed to find a middle ground. Itu bagus. So 95. 95. Kau ni pandai-pandai kurangkan ron orang. 95 bukan 97, 95. So ini dan tadi ada kerisauan. Kalau ringgit kita semakin kuat dan kita punya ekspor ada terkesan. Saya lebih suka tengok that kita tak boleh terlalu bergantung kepada nak jual barang murah, lower tier. Kita kena naikkan juga kitaran naik teknologi. I think one of the salah satu yang benda bagus kerajaan buat, saya harap diteruskan sebab walaupun orang tu tak di situ, ialah mana kita sign a deal dengan ARM nak buat kita punya sendiri punya microchip and also microcontroller. Background saya elektronik, saya suka benda tu. And kita tak nak semiconductor kita hanya sekadar packaging saja. Eventually kita nak kita buat kita punya wafer, kita buat kita punya integrated circuit. I hope that goes through and I think Saya nak tambah sedikit on that topic sebab yang semalam Menteri Ekonomi Yang Berhormat Kamal Nasim menyatakan hasrat untuk mengukuhkan lagi keadaan ARM dengan kita supaya kita boleh menghasilkan lebih banyak syarikat-syarikat tempatan untuk membantu made by Malaysia, bukan saja made in Malaysia untuk chips microprocessor seperti kerjasama dengan ARM. So kesinambungan dasar di antara Yang Berhormat Rafizi dengan apa yang ada pada sekarang ni memang ada dan penegasan itu telah pun dinyatakan kepada khalayak umum semalam. Banyak dia mention Kamal Nasir dalam episod ni. Kan. Fanboy. Tapi I think we'll get there. Kenapa? Because tak tahulah sebab apa. Anyway, we'll get there. Sebab kalau kita lihat macam contoh sejarah industri otomotif kita, Proton dulu pun masa mula-mula dulu kita banyak ambil dan rebatch Jepun punya, Mitsubishi punya kan. So eventually fast forward a few years, a few decades, sekarang kita dah ada Proton IMAS yang kita buat largely sendiri, new technology dan sebagainya. Walaupun ada juga dengan Geely dan sebagainya, itu saya faham lah. Tapi I think the trajectory will be somewhat the same. Cuma tak tahulah, mungkin kita nak habiskan topik ni, saya nak habiskan balik dengan soalan tadi yang sering ditanya sebenarnya setiap kali ada naik ringgit naik ni. Bagaimana rakyat biasa boleh dapat manfaat? Saya rasa soalan ni sebenarnya correct me if I'm wrong. Kalau ringgit naik ni, rakyat tak akan dapat manfaat secara terus, especially dalam jangka masa cepat. You mention jawapannya dapat. You mention okay, kalau pergi melancong jadi lagi murah. Kalau kau beli barang import jadi lagi murah. Okay, fine, betul. Tapi by default benda-benda tu orang yang berduit je buat. Yang pergi melancong, bukan ke? So orang ni pun dia tak rasa lah sangat. Mungkin contoh tu agak T20 lah, but contoh yang lebih middle class lah sebagai warga di Hulu Kelang dan masa maju, dia akan ada efek dekat spare part kereta, dekat harga telefon pintar. True, kita beli daripada China, but usually trade dalam US dollar. So if you have a strong ringgit, you have a better chance. Barang-barang elektronik. Lepas tu contohnya makanan-makanan. So kita punya petani kurang sikit tekanan dia untuk ekspor. Bila dia kata ringgit stronger, might as well sell internal. So there is a direct impact. Daripada services untuk download apps, pakai Google, nak subscribe AI, this all immediate impact. So saya secara, again, credit goes where credit is due. And okay lah, walaupun kita ada nampak banyak kali disebut tentang Kementerian Ekonomi dan sebagainya, I personally, saya selalu lebih bias kepada teknokrat bila menjawab jawatan menteri. Akmal mathematician rasanya. Statistician. Actuary. Statistician. So, banyak dia tahu. So, gitulah. Tapi, so was Azmin Ali. I think he was also a mathematician. Yeah, so they have that in common. So, when yeah. you put a technocrat in the right place, you get good results. I hope so lah. He's quite new in this. So, let's wish him luck lah. Alright, so kita dah dekat sejam lebih dah ni. Macam-macam topik kita agak hangat, agak meriah, macam-macam dan sebagainya. Ada kita puji, ada kita kritik kerajaan. Itu part and parcel sebagai podcast ni. Dan jangan lupa, tolonglah beli perfume kami. Sekali lagi di Shopee dan TikTok. Sebab bahas macam mana pun cash flow kena jaga. Boleh tanya ke berapa ringgit? So kena pergi. No, it's quite affordable. It's quite affordable. Orang harga bukan harga ni, harga retail lah. Harga retail. So right now dia ada offer. I think you can get it below 100. Jauh lebih murah daripada beli jenama luar.
dalam puluh-puluh and setiap kali pergi there will be new offers. Okay. So 100 please try. ml. Ni berapa aku dah lupa dah. 30 ml. 30 ml. So itu first time aku jual dekat TikTok live. Ya, Korang nampak. tak buat. TikTok Terkejut live. aku. Itulah nampak. Lepas ni mungkin jual sambal. Tak tahulah. Okay, but topik terakhir iaitu file Epstein. Actually ramai orang tanya ni tau. Kita ni hujung. Rahman Junaidi, Epstein file, please ulas. I mean Najm. Ya Allah. Kes file Epstein yang didedahkan kepada umum. Pandangan KS. Epstein file. Berapa nama PMX disebut? Apa pandangan KS? Epstein file. Impact pada US, DOJ dan credibility. Epstein file. Banyak Epstein file. Okay. So, I'll give a bit of background and my quick take on PMX lah. Okay. So, Epstein file. Sebenarnya Epstein ni seorang jutawan dulu. Dia financier, dia banyak buat bisnes. Dan dia telah dijatuhkan hukuman kerana dia buat sex trafficking. Rata-rata dengan budak-budak perempuan bawah umur. Ada kata dia ni pedofil atau pedofilia. Kenapa jadi hangat? Sebab dia dikatakan sangat rapat dengan orang-orang berkuasa di Amerika Syarikat dan satu dunia. Bukan hanya Amerika Syarikat, di UK, di Eropah dan sebagainya. Bila dia dijatuhkan hukuman, dia mati bunuh diri dalam penjara. Didakwa lah. Didakwa. Ada orang kata dia dibunuh, ada orang kata dia bunuh diri. Kenapa jadi persoalan? Sebab banyak rahsia disimpan. Maka atas tekanan orang ramai, khususnya datang daripada janji Donald Trump dalam pilihan raya, maka mereka melepaskan semua file-file siasatan Epstein, berjuta-juta file oleh FBI, dan sekarang ni kita tengok macam-macam email, segala email Epstein ada keluar dan banyak nama-nama besar terpalit. Jadi saya nak start kepada konteks ini dulu, iaitu nama Perdana Menteri ada disebut. Okay. Nah, saya punya point beginilah, and you can see saya ni agak kritikal walaupun kadang-kadang video pendek editor buat nampak macam saya penyokong nombor 1 PMX lah, tapi agak kritikal juga. But to be fair lah, dalam email yang setakat ini kita nampak tak ada kena-mengena pun. Ada seorang banker email Epstein, sebab Epstein ni dia ni financier and trader. Dia kata Anwar Ibrahim mungkin jadi PM, patut tak kita jumpa dia, kita nak lobby dapat projek ke apa dan sebagainya. Dia tak related, and I think it's unfair kalau kita nak spin ke situ, and that's my personal opinion. And problem dengan kita suka baca headline. Anwar ada sebut Epstein file. Dia berpuluh nama. Lord of the Rings ada sebut Epstein file. Bukannya Bilbo Baggins sebahagian daripada dia punya skandal dan sebagainya. But gentlemen, any thoughts on this? I'll make this a quick one. Sebab kita dah dekat sejam 40 minit dah kan. Pasal PMX saya tak setuju. Because tak ada pun bukti yang mengatakan pernah contact pun apa. Itu adalah perbincangan antara dua orang yang berbeza yang mengatakan okay, kalau Anwar menang mungkin bagus untuk, and then that's it. Cuma secara generalnya, saya seorang juga yang merasakan bahawa Epstein Files ni agak anti-climactic. Pada saya, tak ada apa dalam Epstein File yang mendedahkan perkara yang kita tak tahu pun sebelum ni. Ada anekdotal lah sikit-sikit. Katanya Bill Gates dapat penyakit sexually transmitted disease, sebab tu cuba bagi ubat kat bini dia sebab tak nak kantoi selepas menjalani hubungan seks dengan wanita lain dan sebagainya. There are small things like that. Elon Musk cuba untuk pergi Epstein Island. Itu agak kelakar lah. Itu agak kelakar lah. Okay, tapi the big thing, sebab sekarang ni kan saya nampak banyak dekat TikTok yang macam bila Epstein file keluar ni betul lah kita kata konspirasi sebelum ni. Kita kena minta maaf lah kat ustaz tu dulu, kita cakap dia gila punya betul. Apa benda konspirasi yang terbukti? Look, dalam tu mungkin boleh kita nampak bahawa Epstein ni selain dia financial, dia lobbyist jugalah. So dia macam ala-ala jolo lah. Dia connect the people in power, and because dia pun beragama Yahudi dan sebagainya, dia ada ramai kawan Yahudi dan sebagainya, nama dia pun Epstein kan. Ada satu email tak silap saya daripada yang pegawai DOJ Amerika mengatakan bahawa dia suspect Epstein ni adalah agent Mossad. Okay, tapi we have to be fair. Tidak ada bukti yang kukuh daripada Epstein file yang mengatakan dia agent Mossad. Selain daripada itu adalah dia contact dengan Bill Clinton, dia connect pemimpin-pemimpin negara dan sebagainya, which is what you expect a lobbyist to do, sama ada you setuju ataupun tidak. Tapi adakah Epstein Files ni membuktikan konspirasi besar Illuminati ada untuk mentadbir dunia kita? Saya rasa tidak. Ada orang kata, the fact that melalui Epstein Files kita tahu kebanyakan billionaire sebenarnya mengenali each other, selalu pergi majlis sama-sama. You didn't know this before? I mean so daripada situ dia orang macam nampak ada konspirasi by these billionaires to run the world,
and that's what's been exposed through the files. I rasa it's nothing that we don't already know. Tak ada lah, betul lah tu. Nothing we don't already know. Macam ni lah, you nak kata okay, ada sedikit perbincangan antara ahli politik Iran berkenaan dengan Israel, berkenaan dengan Palestin dan sebagainya. First, tak konklusif. Nombor 2, kita tak perlu Epstein file pun untuk kita buktikan bahawa Amerika Syarikat rapat dengan Israel sering berkonspirasi untuk affect kerajaan satu sama lain, sangatlah cuba menindas rakyat Palestin dan Tadi sebagainya. saya punya persoalan macam Zaidil tadi. Kenapa sekarang? Because Epstein file ni dah berapa puluh tahun dah. Actually I don't know. Bukan berapa tahun lah. Tak. Quite recent. Quite recent. Tak. Email yang Dia tarik daripada dulu punya. so the point dia adalah kenapa release the Epstein file sekarang? Sebab Donald Trump under pressure. Under pressure. Termasuk- dia janji dalam election dia. Ya, termasuk daripada yang dirisau, termasuk daripada base Republican dia sendiri. Base Republican MAGA ni agak gila. Dia cakap apa, dia buat apa pun dia orang sokong. Tapi even Epstein file ni, even dia orang pun ramai much, yang rasa too much because mereka merasakan ni pemerdagangan kanak-kanak. Saya beza pandangan sikit. I think Epstein file kalau nak katakan dia bagi tahu kita benda yang kita tak tahu, yes and no. Pasal PM tu, I mean we all agree lah. I mean it's nothing lah. Yeah. Kalau pembangkang nak bawa isu ni, saya rasa tolonglah. Ada banyak lagi isu lain jauh lebih penting. Okay, this is agak nonsensical. Saya agak terkejut ada sebut pasal Ustaz tu. Ustaz Oni kan. Saya tak cakap. Kita jangan ke situ lah. Okay, jangan ke situ lah. Jangan ke situ lah. Korang terlalu meriah perbahasan ni. Tapi bagi saya, Epstein file ni pertamanya kenapa dia berlaku? Sebab itu janji Donald Trump dan yang ada. Betul, it's no secret that billionaire talks to each other. Tetapi email ni tunjuk betapa rapatnya dan transparansi bagaimana itu berlaku. Dulu kita dengar seolah ni berkumpul, ada buat benda-benda tidak moral. Tapi itu semua rumor. Orang kata ini semua tin foil hat, conspiracy theory. Tiba-tiba ada. Oh, rupanya there's more to it. Dia orang ada berkumpul, ada secret island. They talk about it and there are some real world implications. Ada satu email tu yang mana salah satu orang yang memegang jawatan tinggi lah di I think kerajaan UK ke apa, bagi tips kepada Epstein tentang pendirian ekonomi European Union dan dia boleh buat bet against the system. He made a lot of money about it. Keduanya, ada lagi satu tranche of big batch of file yang belum release lagi. Ada lagi satu batch. Ya betul. Banyak lagi kita tak tahu. Ketiga, DOJ banyak redact nama. Banyak redact. So banyak yang kita yang persoalkan yang netizen marah dan sebagainya. But nombor 4, kita tahu suspicion bagaimana bagaimana orang berkuasa yang begitu rapat dengan Mossad. Dia pun baik dengan Perdana Menteri saya tu. Orang begini, kalau ada duit, kalau ada connection, bagaimana dia boleh influence foreign policy US. That's why. Again, that's not something that we don't already know. Betul tak? Betul. Lobby terbesar US adalah IPAC, kita tahu kan? Betul. But the interesting part is that now you can see it dalam bentuk begitu transparent dan kita tengok bagaimana public sentiment tu berubah. Dulu bila dia orang kata ini semua, siapa sangka Steve Bannon rupanya penasihat kepada Steve Bannon orang yang paling suka cerita pasal global elite, rupanya dia global elite tu. So bagi saya again, transparency is always good. True, you're partially right, something you already know, but apparently we know just a bit. Now we know a lot more. So cuma beza dia adalah sama ada dinyatakan secara terang-terang ataupun tersirat. Mereka mengatakan bahawa billionaire ni selalu jumpa each other dan sebagainya, mengenali each other, ada network. Dia gambarkan seolah-olah macam memang betul lah selama ni ada Freemason, Illuminati yang pergi sembelih kambing, makan baby apa semua, ada ritual setan untuk dan these people around the world. So itu yang saya maksudkan lah. Dia tabloidy, sensationalist punya claim yang let's be honest lah, selalunya berlegar dalam kalangan social media, dalam kalangan orang Melayu kita lah. Then I want to ask you one naughty question. Please. After Epstein file ni, I know tak ada kena sebab kita bukan American pun. Kita orang Malaysia pun, jadi kita sama aja kan. Around 95 tak ada tu juga. Do you still think that he committed suicide? Ni konspirasi teori lah. Lebih kepada tidak. Sebab dia ni pernah kena tahan tahun 2008 ke 2009. Dan pada ketika itu pun dia ni dah memang memperlihatkan kecenderungan untuk bunuh diri. So he was put on suicide watch. Dekat Amerika, bila you kena tahan, kalau you ada kecenderungan untuk bunuh diri, dia ada macam mekanisme berbeza untuk jaga banduan-banduan macam ni untuk mengelakkan dia bunuh diri. So pada ketika Epstein tahan kali kedua pada tahun 2019, so rekod tu dah ada dah dekat FBI apa benda semua.
Dan memang dia orang put dia on suicide watch, di mana tak silap saya setiap setengah jam dia akan check dia melebihi banduan biasa. Dan antara perkara unik juga banduan yang suicidal ni, dia mesti kena sentiasa ada cellmate rakan banduan. Itu dalam undang-undang atau prosedur penjara US. Tapi pada ketika hari yang dia mati tu, dia tak ada. suicide watch setiap setengah jam somehow tak ada. Beberapa hari sebelum tu cellmate dia dipindahkan ke penjara lain. Lepas tu ada kamera. Kamera rosak. Kamera rosak, ada footage tapi ada gap 3 minit ke berapa minit. Yang tak ada video. Bila tanya kenapa, equipment failure. So walaupun saya ni bukan conspiracy theory, tapi based on the balance of probability, tiga-tiga benda tu, dan dia ni mengenali the who's who of the world yang kalau dibocorkan rahsia dia orang, memang habis. Adalah tendency, ada foul play di situ. Betul. Okay. Satu yang saya nak sebutkan adalah mangsa. Memang banyak mangsa, tapi antara yang paling terkenal adalah Virginia Giuffre. Dan dia pun bunuh diri tahun lepas. Sehingga kan buku dia Nobody's Girl, a memoir, menjadi bestseller sebab buku tu diterbitkan selepas dia bunuh diri. Kita jangan lupa memang ada mangsa, real people. Dan kalau kita nak speculate death, yes, it's fine of course, but at the same time dengan the data dump with Epstein file segala macam, tapi perkara ini masih lagi berlaku, dan walaupun ia mungkin tak jadi kepada kita ataupun warga Malaysia ataupun sebagainya, tapi perkara ini berlaku dan ada mangsa, so kita kena tetap fikir pasal tu. Baik. So okay lah, 1 jam 40 minit lebih dah ni. So what do you guys think? Okay. Sebab initially kita agree 1 jam saja. Producer dia bilang. Jadi double pula. Kena overtime lah. Allahu Akbar. Okay lah, itu saja. Terima kasih lah kepada kedua-dua co-host ni yang berpengalaman, tak payah ada training. Dia orang dah biasa buat podcast apa semua. Ikuti mereka di Awani. Masih lagi di Awani. Ibrahim sekarang dah sibuk di yayasan. Okay, dan jangan lupa juga terus ada satu show tau dekat Awani. Masih lagi. Okay, ikuti kedua-dua mereka. Tajuk dia The Economy. The Economy. Okay, kalau nak tahu tentang keadaan ekonomi, boleh ikut The Economy, dan juga di Awani. Kedua-dua mereka berada di Awani, dan jangan lupa like dan subscribe, dan paling penting tolong support kita beli minyak wangi. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.